Semua. Jadi sebelum saya mula ataupun sebelum kita mulakan sesi kita malam ni, boleh tak saya nak check dulu adakah visual jelas ataupun suara jelas ke tak kedengaran di device anda. So boleh tak komen di bahagian chat. Saya nak baca dulu komen dekat bahagian chat. Terima kasih banyak kepada semua yang komen. Jadi saya nak ucapkan apa khabar semua yang bersama dengan kita. Saya harapkan anda semua dilimpahkan segala rahmatnya, dipermudahkan segala urusan kita malam ini untuk menuntut ilmu. Dan malam ini kami nak bawakan anda satu lagi topik yang very powerful. 10 kali ganda jualan dengan AI selepas raya. AI dia punya key point dia. Jadi adakah anda semua sudah bersedia ke belum untuk sesi malam ini? Jadi saya nak tanya dulu kepada rakan-rakan yang hadir bersama dengan kita. Anda semua apa khabar? Daripada mana? Dan saya nak tanya juga, adakah malam ini kebanyakan daripada kita ni adalah usahawan ke ataupun bukan? So maksudnya, adakah anda ni orang yang berniaga ataupun memang hari ni datang nak belajar tentang AI sahaja? So boleh tak komen dekat bahagian chat? Boleh tak? CCTV Okey. CCTV tu apa tuan-tuan? CCTV tu memang menjadi seorang CCTV ke ataupun menjual produk berasaskan CCTV? Okey. Alright. Saya nak baca komen dulu one by one. Sementara itu anda boleh komen dekat bahagian chat. Kita nak meriahkan lagi. Dan sementara itu menunggu rakan-rakan kita yang lain untuk bersama dengan kita pada malam ini. Dan malam ini sesi kita boleh ajak seramai mungkin yang boleh. Rakan-rakan kita yang nak tahu lebih lanjut tentang bagaimana teknologi terkini AI boleh bantu memudahkan kehidupan sebagai seorang usahawan. Okey? Alright, so boleh ajak juga rakan-rakan anda lain yang mungkin struggle. Asyik pakai poster yang sama dah 15 tahun dah. Ada tak macam tu? Okay. Alright. Siapa dekat sini yang bila ada poster produk, dia pakai poster tu 3-4 tahun tak pernah tukar? Kalau ada boleh tak komen dekat bahagian chat ni? Okay. Alright. Alhamdulillah. So saya nak say hi kepada semua usahawan yang hadir malam ni. Terima kasih banyak kepada anda yang komen. Kita ada Muhammad Huzaiman bin Rohaizat CCTV. Okey. Kita ada Tuan Asri Rashid, berniaga aiskrim. Aiskrim bang. Okey, berniaga aiskrim lah. Alright. Kita ada Puan Sabrina, founder. Okey. Alright, kita ada Aziza binti Rashid, usahawan daripada Kelantan. Tu dia. Kita malam ni ke udara secara langsung di seluruh Malaysia. Okey. Alright. Okey, kita ada siapa lagi? Kita ada Umi Rosli, belajar tentang AI saja. Boleh, tak ada masalah. Malam ni kalau anda stay sampai habis, kita bawakan lebih istimewa sikit. So mungkin pada minggu lepas kita dedahkan orang kata teaser, geli-geli dulu tentang AI. Tapi malam ni dia lebih special sikit. Bagaimana untuk mencipta konten yang anda boleh terus gunakan sebagai bahan marketing. Malam ni juga kita akan reveal bersama dengan anda semua. Jadi malam ni lebih powerful. Okey, beri kita peluang untuk berkongsi. Dan saya juga perlukan anda memberikan peluang kepada diri anda sendiri. Alright, kita nak belajar ilmu percuma malam ni. Malam ni free, okay? Alright, so of course, bila free ni, saya takut ramai yang tak menghargai. Beberapa kat sini yang nak sangat menghargai perkongsian daripada Solvi. Boleh tak komen satu? Saya nak tengok berapa ramai kat sini yang nak belajar sesuatu. Yes, tu dia. Komen. Mantap, mantap. Teruskan komen. Okay? Alright. Jadi saya nak anda teruskan menggunakan bahagian chat. Sambil-sambil itu bantu kita untuk invite seramai mungkin rakan-rakan kita yang lain yang nak belajar lebih lanjut tentang AI. Malam ni Solvi bawakan. Saya bawakan konsep dia simple je tuan-tuan dan puan. Kami akan kongsikan bagaimanakah positioning AI tu dalam perniagaan anda. Tu number one. Yang kita kena tahu. Dan nombor dua, kami juga akan demokan. Malam ni kita nak demokan macam mana nak menghasilkan konten. Nak demo nak demo tau. Maksudnya anda boleh tengok dan boleh terus belajar. Boleh tonton dan terus belajar. Mungkin juga lepas habis sesi malam ni terus boleh praktikkan. Alright, so ilmu malam ni very powerful yang tidak mungkin anda dapat di tempat lain. Okay, sebab kita bagikan secara percuma. Alright, dan juga nanti kita akan kongsikan bagaimana pula kalau dah ada konten yang powerful, macam mana kita nak bagi lebih ramai orang nampak supaya yelah kita punya bahan dah power. Sekarang tiba masanya untuk cipta duit menggunakan bahan yang power itu. So malam ni kita akan kongsikan untuk anda semua. Alright, saya harap anda semua bersabar sebentar sebab saya tengah menunggu kita punya speaker get ready. Okay, speaker get ready, nanti kita akan mula.
Jadi sementara itu kita boleh tak kenal-kenal dulu bersama each other. Saya sambung Saya sambung. Alright, kita ada siapa lagi malam ni? Kita ada Izzat Haikal. Nak tengok-tengok je boleh, tak ada masalah. Kita ada Syafa Ren TRB Hartanah daripada Kelanggar Place, usahawan hartanah. Kita ada Tuan Yaakob, usahawan. Okey, kita ada Tuan Azwan Osman dalam perjalanan untuk start berniaga. InsyaAllah boleh tu. Kita ada Syariman Shah daripada Tawau. Wow, rindu terus dengan Tawau Sabah. Okey, alright, kita ada Kilang Kopi Malaysia. Assalamualaikum, saya jual coolfit.com. Nak belajar AI untuk bantu viralkan produk saya ni. Macam mana tu? Okey, alright, nanti kita akan tengok macam mana. Okey, kita ada Puan Fariza Ismail, pengusaha spa kecantikan di Alostar Kedah. Nampak tak? Pandai dia tau. Dia buat terus marketing dekat komen ni. Inilah dia. You guys pula macam mana? Okay. Alright, dalam solving kita is okay untuk permulaan ni sebelum kita mula. So you guys boleh perkenalkan diri, buat bisnes apa, daripada mana. Mana tahu kan ada peluang untuk buat networking sesama kita yang hadir malam ni. Dan juga mana tahu kita boleh dipertemukan dengan apa yang kita nak juga di dalam chat ni, kecuali jodoh lah. Okay. Alright guys, kita ada NK Outlet. NK Outlet. Siapa lagi usahawan? Kita ada Zul Hilmi, nak belajar pasal AI. Okay, alright. Kita ada Cikgu Yani. Cikgu ni tau. Okay, Cikgu Yani usahawan. Kita ada Zulkarnain Ismail, usahawan juga. Kita ada Umur Rusli daripada Sibu, Sarawak, usahawan Pasir Kucing. Wah, Pasir Kucing pun sekarang ni boleh jual Wah, bagus lah. Wah, kucing dia ada pasir dia Manusia pasir tak ada. Okay, alright, go. Okay, kita ada Sabrina, Berniaga Essential Oil. Kita ada Nur Hafiza Hussein, e-book. Okay, kita ada Muhammad Hafiz, ejen property. Kita ada Syafawati Hilmi, ejen hartanah. Okay, kita ada Rahimi Muhammad Rasad, bilik seminar Gombak. Nampak tak? Ada dia berniaga bilik seminar pun ada juga malam ni. Okay, kita ada Kamila, Mami Hana. Kita ada Malaysia ni jual rumah tuan. Okey, alhamdulillah, bagus jual rumah bagus sebenarnya. Okey, jangan jual rumah sini, jual rumah orang lain. Okey, alright. Okey, kita ada Abdul Majid Ahmad, pengusaha homestay. Kita ada Realme 6 Ray Homestay. Kita ada siapa lagi? Hasri Akisha, ejen hartanah daripada Kelantan. Assalamualaikum, ejen hartanah daripada Kelantan. Apa khabar anda semua? Daripada IQI ke agensi mana ni? Okey. Alright. Kita ada iPhone Cik Mah nak. Okey, alright. Siapa lagi yang nak kenalkan diri? Teruskan. AI tu apa ya? Baru join. Okey, tak apa dah apa. Ini yang kita nak sebenarnya. Bila perasaan ingin tahu tu ada dalam diri anda, saya percaya yang hadir malam ni datang dengan perasaan nak tahu. Okey, nak tahu. Jadi, bila perasaan nak tahu tu ada, bagus. Dia adalah satu petanda bahawa kita nak improvekan diri kita. Betul tak? Alright. Jadi, saya nak perlukan anda, berikan peluang kepada kami untuk melakukan sedikit introduction tentang company. Dan selepas itu nanti saya akan paskan kepada speaker kita yang pertama. Malam ni akan ada 2 speaker, tuan-tuan. Okey. Speaker pertama akan berkongsikan tentang positioning. Alright, dalam bisnes ni, dalam bisnes online lah especially. Sebab bila kita bercerita tentang AI ni sebenarnya, ianya adalah fokus kepada sekarang ni lah, apa yang kita nak kongsikan adalah fokus untuk digunakan dalam dunia pemasaran online. Ataupun orang panggil online business. Okey, maafkan saya sekejap, saya ada masalah teknikal sekejap. Saya tutup kamera, sambil-sambil tu saya akan terus berkongsikan. Okey. Alright, jadi saya nak anda semua get ready sekejap sementara menunggu kamera saya come back. Okey, sekejap izinkan saya sementara itu. Jadi saya nak perlukan anda semua untuk invite seramai mungkin rakan-rakan usahawan kita untuk bersama dengan kita pada malam ini. Sebab apa? Sebab malam ni banyak perkara-perkara best yang kita akan kongsikan kepada anda semua. Alright? Kami nak kongsikan banyak perkara-perkara best malam ni kepada anda semua. Jadi sebelum kita mula, saya nak anda semua ambil saja link tadi yang kami kongsikan kepada anda, ataupun apa yang link yang anda dapat daripada grup WhatsApp ke, ataupun grup Telegram ke, ataupun grup email ke. So boleh tak anda bantu saya sekejap, tolong komen dalam grup tu. Yang pertama, boleh tak komen hadir dulu. Tu yang penting. Boleh tak kalau anda lebih rajin, lebih bersemangat, malam ni kita ada banyak hadiah istimewa nak bagi ni tau sebenarnya. Tapi boleh tak anda screenshot ke, ataupun ada komen hadir dekat, bukan dekat chat ni, tapi dekat grup yang anda dapat invitation untuk hadir ke seminar malam ni. Percuma. Itu je kita minta. Malam ni kita nak kongsikan ilmu free Ilmu ni very powerful. Saya tak minta banyak, saya minta anda tolong sharekan kepada dalam grup yang anda join. Okey, komen hadir. Kalau lebih baik anda komen, anda screenshot saja. Screenshot anda sedang menghadiri Zoom malam ni. Boleh tak tuan-tuan dan puan? Saya nak anda semua bantu kita sekejap.
Sekarang ni baru ada 181 orang. Saya bukan komen dekat chat, komen dekat grup WhatsApp yang anda dapat Zoom link malam ni. Boleh tak tuan-tuan dan puan? Yes, teruskan. Okey. Saya nak anda komen dekat bahagian chat di dalam grup WhatsApp yang anda dapat invitation ke sesi malam ni. Okey? Jadi, alright, saya nak anda semua komen, bantu kita. Kita tak cukup ramai lagi ni nak mula ni. Malam ni kita nak kongsikan ilmu free Jadi ilmu ni pula very powerful. Jadi saya dengan tidak segan silunya, tidak segan silunya, saya nak minta kerjasama semua. Boleh tak bantu saya untuk kita ramaikan lagi sesi kita pada malam ini, insyaAllah. Alright, jadi sementara itu, tuan-tuan dan puan, izinkan saya untuk membuat sedikit pengenalan tentang Solvi. Mungkin ada yang baru pertama kali hadir dalam seminar kita. So boleh tak anda komen, siapa dekat sini yang mungkin baru first time hadir, komen first time. Kepada yang dah biasa hadir, komen saya Otai. Okey. Alright. Jadi saya nak anda semua tolong berikan perhatian sebentar lagi. Dan saya nak perlukan anda juga untuk kejutkan rakan-rakan kita yang lain untuk sertai kita sebelum kita mula. Jadi sementara itu saya nak minta izin kepada anda semua. Mungkin ada yang baru first time, mungkin yang tak kenal lagi siapakah Solvi. So sudi tak nak berkenalan dengan Solvi ni, abang akak saya malam ni? Kalau sudi, kita nak buat sedikit introduction lah. Okay, tu dia simple je, pantas, mudah dan cepat saja. Okay, boleh tak saya minta izin dulu? Okay, terima kasih banyak kepada yang komen nak kenal. Okay, alright, bukan kenal saya, tapi kenal company Solvi tau. Okay, alright, tuan-tuan dan puan, izinkan saya untuk buat sedikit pengenalan. So, Assalamualaikum semua, kami daripada Solvi. So, malam ni kami nak bawakan kepada anda apa yang kita panggil sebagai the powerful of AI. Macam mana boleh bantu anda buat 10 kali ganda jualan, insyaAllah selepas raya ni, menggunakan ilmu Artificial Intelligence. So apakah itu Artificial Intelligence ataupun AI? Nanti kita punya speaker akan terangkan. Sabau. Okey, orang Melaka kata sabau. Okey. Alright. So, untuk makluman semua yang mungkin baru first time bersama dengan Solvi Heroes ataupun Solvi, ini sebenarnya adalah kami adalah syarikat yang menyediakan solusi kepada anda usahawan, sehingga anda boleh capai serendah mungkinlah kos marketing anda. Sebab dalam perniagaan ni tuan-tuan dan puan, kos marketing ni jangan dilupakan. Ramai orang buat produk tapi tak standby kos marketing. Itu yang jadi tak menjadi produk tu. Betul tak? Alright, siapa ada masalah macam ni, tolong komen, saya lah tu. Okey, tapi jangan risau, di Solvi insya-Allah kalau anda ada RM RM1 sehari, anda boleh menjalankan proses marketing untuk produk anda. Okey? Alright, saya percaya ramai orang nak berniaga, dah ada modal buat produk, pergi OEM buat produk, lepas tu lupa marketing nak buat macam mana kan? Dia pun cuba untuk live, tapi tak boleh pergi gak, kenapa? So that's why sebenarnya selain daripada ilmu, kena ada cost marketing. Tetapi di Solvi jangan risau, kita mendedahkan tentang ilmu free cost marketing. Kita ada sistem, kita ada automasi sistem. So that's why hari ini sebenarnya ramai dah yang menggunakan kita punya sistem, insyaAllah. Okey, jadi di samping itu juga kami nak fokus kepada dua perkara ni tuan-tuan dan puan, kepada anda yang mungkin baru bersama dengan kita. Alhamdulillah dah ada 193, 94 lagi, naik lagi. Okey. Alright, baik pun di dalam Zoom ni ataupun di dalam Facebook. Apa yang kita nak bantu anda adalah, katalah nanti kan kita dah belajar tentang AI, kita dah berjaya menghasilkan grafik, poster yang memang bukan main lawa lagi kan. Kalau ambil pakai gambar handphone, dia punya pergi dia tak pergi-pergilah. Okey, gambar botol tu rupa macam bukan botol pun ya kan. Macam tu. Tetapi kalau guna AI mungkin dia akan lebih di luar jangkaan kita lah, sebab dia robot yang buat kan, artificial intelligence yang buat. So dia akan jadi lebih powerful. Tetapi tuan-tuan puan, ada dua masalah ni yang kita nak bantu. So kalau kata nanti anda dah ada grafik, poster, konten yang very powerful, yang pertama adalah, ini masalah ramai usahawan yang tuan-tuan puan, saya kena beritahu banyak kali kami tekankan kepada semua pengguna Solvi ke, bukan pengguna Solvi ke. Alright, kita nak bantu anda adalah bagaimana nak bantu anda selesaikan masalah, nak beritahu ataupun nak bagi seramai mungkin orang nampak kita punya bisnes ni daripada segi kita punya konten tu. Alright, tu yang pertama. Sebab ramai, kalau hari ni anda belajar AI, lepas tu dah tahu ilmu AI dan boleh menggunakannya, saya percaya anda akan ada satu lagi masalah. Masalahnya adalah
poster ni tujuan dia adalah untuk menarik pelanggan. Betul tak? Tetapi kalau tak ramai orang nampak poster, macam mana nak tarik pelanggan? Betul tak, perempuan? Betul tak? Komen dekat bahagian chat. Faham? Siapa yang faham apa yang saya cuba sampaikan? Tolong komen sekejap. Okay? Alright. Tu yang pertama. Yang kedua pula, bila kita bercerita tentang marketing ni, dia bukan proses satu hari buat, besok sampai ke kiamat terus jadi jutawan. Tidak, tuan-tuan puan. Sebab tu kalau perasan saya tak nak sebut nama company, masih ramai lagi company-company yang sepatutnya kalau ikutkan dia punya business level tu, dah boleh tak payah berniaga dah. Betul tak? Duit makan tak habis, 18 keturunan. Tetapi company tu masih lagi konsisten buat marketing. Kenapa? Sebab marketing itu adalah kunci kepada jualan, kunci kepada perniagaan, dalam satu proses nak bawa masuk duit dalam syarikat. Okey, jadi kita ni baru nak berniaga ni, memang akan ada satu masalah, iaitu ini bukan masalah anda seorang, ini masalah manusia sejagat. Manusia ni dia ada masalah tidak konsisten. Tolong komen kat bahagian chat, tidak konsisten. Okey, that's why teknologi wujud dalam dunia ni untuk membantu kita konsisten. Tolong sebut sama-sama kalau anda nampak saya punya kita punya live malam ni kan. Tolong komen sama-sama. Saya tidak konsisten dalam aktiviti pemasaran. That's why saya memerlukan teknologi. Okay. Alright. So tu dia. Dua. So ini game plan dia. Dua benda ni sangat penting. Siapa faham benda ni, InsyaAllah dia boleh senang nak absorb nanti kita punya perkongsian. Okay. Alright, so yang pertama tadi adalah macam mana nak capai maksimum audience. Yang kedua adalah macam mana kita nak konsisten. Okay, so anda boleh melawat kita punya website. Alright, dan juga kita punya Solvi Heroes punya page. Okay, jadi ini adalah senarai klien yang dah bersama dengan kita. Tak nak cerita banyak. Alright, so nanti kita akan kongsikan anda ada something istimewa malam ni di akhir sesi nanti. Dan saya nak anda semua fokus betul-betul, sebab saya rasa kalau tak silap saya, signal dah diberikan. Adakah kita punya speaker dah ready ke belum untuk mulakan perkongsian kita pada malam ini? Saya nak check dulu dengan kita punya team. Alright. Adakah Sifu Viral dah ready ke belum? Okay. Saya nak check dulu dengan signal. Kalau Sifu Viral dah ready, saya jemput beliau untuk ke screen sekarang ni bersama dengan kita semua. Jadi sementara itu anda semua, alright, anda semua tolong bagikan love dekat bahagian chat. Tolong komen. Saya tak sabar nak mula kat bahagian chat, sebab saya nak anda semua berikan energi kepada Sifu Viral supaya dia lebih deliver more lagi kepada anda semua. Alright, Sifu Viral, are you ready? Okay, ready. Right. Okay. Alright, tu dia Sifu Viral. Senyuman manis malam ni. Okay. Alright, untuk anda semua. Jadi tanpa membuang masa, adakah anda semua sudah bersedia? Saya nak cek dulu. Tak dengar. Adakah anda semua sudah bersedia? Tak dengar. Adakah anda semua sudah bersedia? Komen love dekat bahagian chat tu sebanyak mungkin yang boleh. Alright. Kalau anda semua sudah bersedia, tak nak buang masa, saya pass sesi seterusnya kepada Tuan Fakri ataupun Sifu Viral. Dipersilakan Sifu Viral. Okay, alright. Assalamualaikum. Terima kasih. First of all, saya ucapkan kepada Tuan Firdaus Shah, moderator kita pada malam ni, dan terutamanya kepada tuan-tuan dan perempuan, abang, akak, adik, sahabat-sahabat saya, usahawan-usahawan sekalian yang sudi luangkan masa pada Sabtu malam Ahad ni, walaupun hari hujung minggu kan, mungkin sepatutnya tuan-puan pergi bercuti waktu malam sebab waktu siang tu panas. Tapi sanggup juga datang pada malam ni untuk mendapatkan sesuatu yang best. InsyaAllah kita akan cuba sampaikan, iaitu tentang berkenaan dengan AI, okay, Artificial Intelligence, kecerdasan buatan. Apakah AI ni boleh bantu dari segi macam mana? Boleh tak dia bantu kita dari segi sales, meningkatkan bisnes kita? Okay, alright. Suara macam slow. Adakah suara saya jelas? Saya nak semak dulu sebelum saya bermula, sebab malam ni saya just nak buat buka minda tuan-puan dulu. Apakah kelebihan dan apakah yang kita boleh dapat dengan AI? Okay. So boleh tak siapa-siapa bantu saya suara jelas? Okay, mungkin kepada tuan-puan sahabat yang dalam ni suara saya tak berapa jelas, mungkin anda boleh kuatkan sound atau volume, insyaAllah. Saya tak boleh menjerit banyak sangat, nanti jiran saya bangun. Okay, alright. So tanpa buang masa lagi tuan-puan, okay, kita akan kongsikan beberapa
jenis AI yang telah ada dan sebenarnya telah viral di satu dunia. Okey, memang sekarang ni zaman yang trending lah. Memang kalau tuan-puan buka aja Facebook terutamanya, buka aja TikTok, ada sahaja orang kan cerita pasal AI. Sebab tu tuan-puan rasa macam nak hadir malam ni. Sebab abang akak saya sahabat ni nak tahu apa benda AI ni. Kan apa yang best sangat? Best ke kalau pakai boleh buat duit ke? Boleh untung ke? Itu yang kita nak kongsikan. Dan of course kita akan tunjukkan beberapa AI yang mungkin dapat membantu dari segi nak meningkatkan bisnes, nak meningkatkan jualan, nak mudahkan kerja. Alright? So sebelum saya bermula, saya nak disclaimer. Okay, saya pun sering menggunakan teknologi-teknologi AI yang terdapat di pasaran, yang terdapat di dunia, dan teknologi-teknologi AI ni tengah membangun, okay, dia tengah develop. Alright, dan apa yang penting daripada AI ni, dia boleh bukan menggantikan manusia lah, ini pendapat peribadi saya. Bukanlah manusia tidak diperlukan langsung untuk, maksud dia bila ada AI, manusia tak perlu guna dah, tak perlu ada staff dan sebagainya, tidak. Tapi sebenarnya kalau tuan-puan ambil dari sudut positif, AI ni membantu memudahkan kerja kita, mempercepatkan kerja kita. Terutamanya kalau tuan-puan buat marketing dan pemasaran secara online dan dari segi nak cari sale. Alright, so disclaimer daripada pendapat peribadi saya, AI membantu saya mempercepatkan kerja saya, bagi kerja saya lebih efisien dan juga menjimatkan masa saya. Itu yang saya nak kongsikan kepada tuan-puan malam ni. Alright, so tak nak buang masa lagi, kita terus nak bermula lah. Saya ni terpaksa bagi disclaimer sebab saya takut ada orang beranggapan nanti Solvi ni kata, oi, AI nanti manusia dah tak ada kerja. Manusia akan pupus, semua manusia akan miskin, tinggal yang kaya-kaya saja. Ni orang miskin macam mana? Tak ada kerja lah. Jangan anggap begitulah. Sebenarnya kita kena ambil sudut positif. AI membantu kita mencepatkan proses dan memudahkan kerja kita, menjimatkan masa, insyaAllah. Alright, so saya tak nak buang masa lagi. Saya kongsikan skrin saya. Boleh nampak tak skrin saya? Kalau nampak kita terus mula. Okay. Jangan risau, saya tak akan cerita lah siapa saya. Kalau mungkin tuan-puan pernah masuk seminar yang lain kan, dia cerita pasal, speaker akan cerita diri dia tu sampai sejam. Okey, saya perlu bantuan. Adakah skrin saya ni nampak tak? Siapa-siapa boleh bantu dekat ruangan chat? Skrin saya jelas tak? Okey, nampak, alhamdulillah, terima kasih. Alright, so kita pergi ke beberapa slide yang saya buat lah kepada tuan-puan lah. Okey, supaya tuan-puan nampak kenapa tuan-puan kena bagi masa kepada kami pada malam ni. Alright, so saya nak bincangkan dulu kelebihan dan kegunaan AI. Okay, apakah kelebihan dan kegunaan AI daripada pendapat saya lah. Setiap orang lain dia ada pendapat masing-masing. Okay, kita orang kata apa, meraihkan pendapat. Okay, so kelebihan AI, saya ulang balik, menjimatkan masa dan tenaga. Dan yang paling penting tuan-puan bagi saya, bila kita pandai pakai AI ni, yang ini yang best tuan-puan. Sebab ini masalah saya lah sebagai seorang yang nak buat iklan, sebagai seorang yang nak buat bisnes, sebagai seorang yang nak cari sale, sebagai seorang yang mungkin tuan-puan ni founder, tuan-puan ni ada bisnes, kita perlu ada idea, betul tak? Selalu kita sangkut bab idea. Contoh, kita dah ada barang. Macam mana nak bagi sale ni naik Macam mana nak rekrut banyak ejen macam mana nak buat packaging yang lebih menarik macam mana nak tingkatkan kualiti produk semua kita akan fikir macam mana setiap kali kita nak tidur. Betul tak? Kalau setuju, komen setuju. Terutamanya kalau tuan-puan ni founder ataupun owner business, ataupun tuan-puan ni level stokis, level tinggi-tinggi, tuan-puan akan sentiasa fikir, macam mana aku nak dapat sale lebih banyak macam mana aku nak settle hutang macam mana, betul tak? So saya personally menggunakan AI yang ada ni, paling pentinglah bagi diri saya adalah dia boleh bantu kita jana idea. Idea ni yang kadang-kadang susah nak dapat. Okey, mungkinlah tuan-puan dari segi sudut pandang Islamik lah. Okey, saya pun contohlah kita solat, selepas solat kita angkat doa kan. Ya Allah, Tuhanku bantulah aku, bagi mudah rezeki aku, mudahkan urusan aku dalam perniagaan. So mungkin Allah perkenankan doa tuan-puan, dia bagi asbab. Asbab dia adalah bila tuan-puan gunakan AI. So saya nak disclaimer dekat sini, AI ni bukan menggantikan Tuhan, tapi mungkin AI ni adalah asbab untuk Allah pemudahkan urusan kita. Itulah sebab tuan-puan bagi saya,
paling sukar dalam bisnes, dalam pemasaran, dalam mencari sale, mencari duit, menyettlekan hutang, komitmen tinggi dan sebagainya. Paling susah adalah idea, tuan-puan. Dan selalu kita akan minta ke Tuhan, bagilah rezeki, bagilah mudahkan urusan, bagilah idea kepada Tuku, ya Allah. So mungkin tiba-tiba Allah perkenankan doa tuan-puan, dia bagi spark ke otak tuan-puan, why not aku try pakai AI ni tengok. Dari situ dia spark idea, okay? So lagi satu, AI ni bagi saya lah personally, dia membantu saya memberi info yang pantas dan spesifik. Nanti saya akan tunjuk, jangan risau. Tuan-puan ambil dulu point ni. Ini pengalaman saya. Kalau sebelum ni saya perlu Google, bila saya Google saya perlu cari satu-satu, semak satu-satu kan. Lama-lama dia penat lah tuan-puan. Lepas tu kita kena ambil sini sikit info, ambil sini sikit info, ambil sini sikit info, baru kita satukan. Dia makan masa. Bila saya nak cari info, kan, info macam mana nak meningkatkan produk, info macam mana nak buat marketing lebih baik. So itu bantu, dia akan bantu kita. AI ni kelebihan dia. Next adalah improvise quality kreatif. Maksud dia, kalau tuan-puan nak buat iklan, poster akan lebih menarik, video akan lebih cun, logo akan lebih cantik. Itu kelebihan dia. Dia membantu. Alright. So seterusnya tuan-puan. Okay, jangan risau, saya tak banyak slide sebab saya sebentar nanti saya nak tunjuk beberapa sistem AI yang saya pakai. Okay. So bila tuan-puan join malam ni kan, setuju ramai setuju So paling best bagi saya AI ni kan, dia bantu saya dapatkan idea tuan-puan. Idea ni paling susah nak dapat. Kadang-kadang kita tak boleh buat sebab idea kita tak berapa cun, tak berapa best. So kita guna AI untuk dapat idea. Okay? So ramai yang join malam ni akan rasa, bila join seminar AI ni boleh buat duit ke? AI ni penting ke? AI ni betul ke dia boleh jana duit? Banyak sebenarnya kalau tuan-puan memahami AI, tahu cara pakai AI ni. Dan tuan-puan kalau kreatif sikit, sebenarnya contohlah kan, antara contoh yang kalau tuan-puan bila ada ilmu menggunakan AI, apa tuan-puan boleh generate income. Contoh tuan-puan boleh buat servis bina content dekat Facebook page ataupun TikTok video. Sebab ini masalah ramai usahawan, ramai founder-founder owner business, dia tak ada masa nak buat content. Okay, so tuan-puan boleh jadi content manager. Tuan-puan boleh tolong buatkan konten untuk setengah bisnes. Dia punya Facebook page tu tengok sedu saja tak ada konten. So macam mana nak buat konten? Kita bila nak buat konten, kita ada satu je masalah, idea. Orang yang ada masalah buat konten adalah masa dan idea. So bila dengan AI, dia akan membantu kita spark. Macam ni. Selepas kita search. Ini antara lagi, servis mencantikkan design website. Tuan-puan mungkin sebelum ni ada dalam ni lah, yang mungkin tahulah sedikit tentang website technical. Cuma ada masalah dari segi website tu nampak tak hidup, tak menarik kan. So kita minta AI generate beberapa image, model contohnya. Nanti tuan-puan akan nampak. Dan AI ni boleh bantu saya dari segi apa? Saya boleh tanya dia, apakah marketing terbaik untuk jual produk sambal? Apakah marketing terbaik untuk jual perfume? Dia bagi idea. Right? Dan seterusnya, siapa yang rajin buat blog post dan dapat duit daripada AdSense, Google. Anda buat konten, letak dalam website, publish dalam Google, kalau orang cari, orang masuk website anda dan di situ akan keluar iklan, dipanggil AdSense. Ini adalah beberapa contoh idea macam mana boleh buat duit jika abang akak sekalian sahabat dalam ni tahu menggunakan beberapa AI. Dan jangan risau, AI setiap hari dia akan banyak lagi AI akan muncul dan banyak persaingan. Contoh daripada Google dah keluarkan AI. Lepas ni ada company lain yang teknologi besar ni, mereka akan keluarkan AI yang lebih canggih. So kita jangan ketinggalan lah. Tapi untuk makluman tuan-puan, kami setakat ni kita belum ada satu sistem yang 100% yang kita buat AI, tapi kita nak kongsikan kebaikan menggunakan AI. Apakah intelligence yang tuan-puan boleh pakai, saya akan tunjukkan. Alright, so itu baru mukadimah tuan-puan. Jangan risau. Bukanlah saya nak buat nak bersyarah pada malam ni. Don't worry tuan-puan. Saya bukanlah lecturer tuan-puan. Sebab saya nak tunjuk apa lagi contoh AI yang saya suka pakai. Alright, so welcome to the AI pertama yang saya nak kongsikan pada malam ni, yang saya rasa sangat bagus daripada Google sendiri, iaitu bard.google.com. Okay, so saya nak tanya dekat chat. Siapa yang first time dengar Bard? Ni Cik Bard. bard.google.com. Siapa yang first time dengar?
So ini adalah teknologi AI yang telah baru dibina oleh Google dan masih lagi dalam eksperimen. Okay, yang first time, Alhamdulillah. Tahniah kerana anda hadir malam ni dan anda dapat sesuatu yang baru untuk anda. Dan saya pasti ada yang dalam ni dah pernah dengar BAT ni banyak kali, cik BAT ni banyak kali. Don't worry, kita bagi peluang kepada yang first time. Okay, Muhammad Faizal pun baru try pagi tadi. Yes, memang very good lah. Okay, tak pernah dengar lagi bagus. Saya suka nak terangkan. Okay, so BAT ini adalah percuma, sistem AI BAT ni percuma. So apa yang dia macam Google lah tuan-puan. Contohlah kan. Contoh, kita nak cari resepi bahulu. Resepi bahulu terbaik. Contohlah tuan-puan nak meniaga bahulu. Contoh, terbaik 2023. Contoh. So ini cara lama. Cara lama nak cari information, nak cari knowledge, nak cari idea, kita akan Google. Mr. Google. Tapi bila kita Google, kita akan nampak banyak sangat kan. Information tu datang dalam sini semua keluar habis. So kita kena buat apa? Kita kena buka satu-satu. Buka satu-satu. Buka satu-satu. Betul tak? So ini cara lama tuan-puan. Tuan-puan kena buka satu-satu. Tuan-puan kena baca. Oh, okey macam ni. Tuan-puan baca ni pula, blog ini pula. Macam ni kan. So dia memerlukan masa, memerlukan fokus. Tuan-puan kena explore. Tapi bila ada AI, contohlah. Kita just boleh search dekat sini sahaja. Apakah? Resepi bahulu tersedap di Malaysia pada tahun 2023. Kita type saja dekat bawah ni, enter a prompt ni. Apa yang anda nak dan nanti dia akan keluarkan untuk kita. Okay, so sorry. What is English lah. What is best food recipe? Okay. Dia macam tolong correctkan information tu untuk kita. So fakta-fakta tu dia akan jawab terus macam ni. Malaysia is country with rich diverse culinary history and there are many traditions from some of the most popular nasi lemak, asam pedas, laksa. So macam tu. Ni ada antara beberapa contoh yang saya buat. What is your opinion on Solvi Heroes? Saya tanya soalan dekat Cik Bat, dekat Google. Apakah pendapat anda tentang Solvi Heroes, company saya? So dia akan bagilah kelebihan dan kelemahan. Kenapa saya tanya ni kepada Cik Bat? Kerana saya nak tengok apa benda yang kita boleh improvise dari sudut company. Contoh tuan-puan ada company apa kan? What is your opinion on company apa? Contoh company yang hebat di Malaysia. Okay, saya terfikir ni memasak lah contoh lah kan. Contohlah, tuan-puan ni adalah owner business. So kita boleh tanya AI, kan, dapatkan pendapat daripada AI tu. So kita tengok kelebihan memasak based on BAT ni, dia akan correct semua information dalam internet. Okay, daripada Google whatsoever, dia akan concludekan kita, dia akan jawab within few second macam ni. Fakta tentang memasak, apa kelebihan dia, apa kelemahan dia, contohlah. So nampaknya daripada research AI ni, kelemahan memasak bagi pendapat Cik Bat adalah kadang-kadang tak semua selection tu senang dapat. Banyak yang sold out. So mungkin as a owner business, okay. So inilah pendapat netizen tentang produk saya. So saya kena improvise. So nampak tak antara kelebihan dia? Dia ni macam Cik Bat ni adalah kaki bagi fakta. Apa yang you nak fakta, dia akan keluar. So kalau kita kreatif, kita boleh search pasal pendapat company kita, okay? Ataupun you boleh search apa contoh. Okay, kalau BAT ni boleh jawab, maksud dia orang dah mula kenal produk anda. Kalau anda letak produk, what is nama produk? Dia tak dapat jawab, means you punya marketing orang tak tahu lagi dekat internet. Faham tak? Saya pun ada try tadi.
Contoh, who is Sifu Viral? Okay. Nasib baik dia tahu saya ni adalah brand name. Okay, the company was founded in 2017. Okay, apa kelebihan dan sebagainya. Okay, so information daripada chatbot ni kita boleh pakai untuk kita improvise kita punya business. Info-info daripada chatbot. Okay, so senang saja nanti tuan-puan pergi saja bot.google.com dan daftar menggunakan Google account. Okay, dan ianya percuma. Tak ada apa pembayaran. Bot ni for now saya test tadi dia jawab English lah sebab dia baru lagi. Okay, kamus bergerak lah. Betul, seperti mana Tuan Firdaus cakap. Kamus bergerak. So, nampak, kita nak information, kita tak perlu nak correct satu-satu macam tadi kan. Contoh kita nak tahu tentang bahulu kan. Kita search dia keluar terus. Kita tak payah nak explore satu-satu. Dia makan masa. Okay, what is bahulu? Contoh. Something like that. Okay, so yang ni memang sangat membantulah, terutamanya student-student universiti lagi lah kan. Kalau mereka buat assignment dari segi sejarah, senang lah kerja. Okay, senang lah kerja. Okay, alright. Okay, nampak? Dia fakta dia keluar terus. So kita tak payah nak cari satu-satu, compare-compare kan. Dijimatkan masa kita lah. Ini salah satu AI, okay. AI kedua yang famous lah tuan-puan. Mungkin ada yang tak pernah dengar. Saya tanya dulu dekat ruangan chat. Chat GPT. Saya pasti yang ni paling famous lah. Okay, Chat GPT. Siapa yang first time dengar ataupun pernah nampak, tak pernah nampak perkataan ni, Chat GPT? Saya nak tengok. Saya pasti AI yang paling famous sekarang adalah Chat GPT dan nanti kita ada rakan saya akan kongsikan tentang AI yang satu lagi famous iaitu Midjourney. Selalu guna. Okay, tapi ada juga yang tak pernah. Asna cakap dia tak pernah gunakan Chat GPT. Azizah tak pernah, Umi Rosli tak pernah. So, alhamdulillah, thank you so much kerana tuan-puan sudi datang malam ni. Okay, saya just nak buka minda saja. Ada satu lagi AI yang very popular, sangat popular, Chat GPT yang agak matang sikit, okay, daripada Bard. Bard ni sebenarnya nak lawan Chat GPT lah. Ini pendapat saya lah kan. Okay, ini daripada Google. Yang ni daripada open source, okay, tapi yang ni ChatGPT keluar dulu and then Bard tengah nak orang kata apa, keep on track, okay. So ChatGPT ni dia apa yang best ni adalah dia pun boleh keluarkan info untuk kita, dia boleh buatkan copywriting, ayat iklan untuk kita, dia boleh buatkan content untuk kita, dia boleh bantu dari segi buat karangan, dari segi buat essay dan sebagainya. Cuma kita kena pandai bagi arahan dekat sinilah, send a message. Okay, contoh senaraikan 5 ayat iklan paling hebat untuk menjual, okay, untuk menjual apa? Menjual kuih bahulu di Malaysia, okay, dalam bahasa Melayu pasar. Contohlah. Contoh saya tengah buat demo. Okay. Alright, dan kita enter tengok. So dia on the spot. Perkataan-perkataan dalam ni kita boleh ambil dan kita letak dalam ayat iklan kita, ayat konten kita kalau tuan-puan menjual bahulu. Nampak? Menampak? Okay, saya taklah copy sebiji-sebiji ambil semua dan jadikan dia ayat iklan. Tapi saya bila nak buat ayat tu, kita selalu masalah point-point ni. Nampak? Dapat satu point. Oh, bahulu ni dalam iklan saya kena buat video, saya kena buat ayat yang ada manis, gebu dan lembut. Betul tak? Kalau saya nak jual bahulu, saya dah dapat dah point. Oh, dalam iklan saya, dalam ayat saya, dalam video saya kena keluarkan point manis, gebu dan lembut. Kenapa? Kalau ChatGPT jawab macam ni, maksud dia dah correct semua apa yang netizen di Malaysia ni cakap pasal bahulu. Yang paling famous, mereka bercakap kalau bahulu je, customer kita nak manis, customer kita nak gebu dan lembut. Bahulu kalau tak manis, tak gebu, tak lembut, tak boleh jual. Faham tak? Nampak? Dia bagi idea tak? Lepas ni saya nak buat iklan, senang saja. Contohlah saya arahkan
content creator saya, seorang wanita kan, Kak lepas ni buat video iklan, dalam video tu Kak kena cakap tau, bahulu manis, gebu dan lembut. Jangan tak cakap. Baru iklan tu power. Nampak tak? Kalau kita tak ada information macam ni, kita asyik cakap bahulu kita sedap, bahulu kita sedap, bahulu kita sedap. Padahal kita kena sebut manis, gebu dan lembut. Lepas tu orang akan tanya, macam mana kau dapat idea? Power aku punya iklan ChatGPT je. You see? Okay, kuis siput pun boleh. Kuis siput pun boleh, nanti kita try. Nampaknya dia bagi lagi. Dalam iklan kena sebut telur segar, fresh egg. Yang itu yang customer nak. Saya pun tak terfikir kan. Betul lah kalau nak beli bahulu, setengah orang dia nak tahu telur tu berbasuh ke, kan, segar tak segar kan. Okay. Dalam iklan, kuih tradisi yang takkan pernah luput dari kenangan. Ini pun point juga saya letak dalam iklan. Nampak? So dia membantu. Alright. Apa lagi? Nak kuih siput pula kan? Contoh. Boleh. Tapi kalau yang percuma dia ada limitation dia lah. Per day. Senaraikan 5 ayat iklan paling hebat untuk menjual kuih siput. Ni sebenarnya boleh panjang lagi. Lagi banyak tuan-puan letak, lagi detail dia akan bagi. Okay? Okay. Ini adalah demo sementara daripada saya. Okay. Dia keluar dah. Okay. Nampaknya kuih siput kena rangup. Kuih siput membuatkan kita ketagih. Okay, point. Nak masuk iklan nanti, nak buat video kan. Nak buat ayat kan, mesti kena sebut. Ketagih, rangup, memuaskan tekak. Handmade. Memuaskan cita rasa. So, saya nampak peniaga makanan bila jual makanan asyik sebut lazat sedap. Sedap lazat. So, kita ada idea baru. Memuaskan tekak. Lagi power mah. Bagi saya lah, ayat tu lagi power pada sedap. Kuih siput ini memuaskan tekak sisi sekalian nanti. Daripada sedap kan. Okay. Tapi point ni penting. Rangup. Okay. Kuih siput rangup pula. Tadi manis, gebu, lembut. Dapat sesuatu tak? Membantu tak kita? Bagi saya sangat membantulah. Insurans, ya. Apa pun boleh. Okay. So ChatGPT ni dia perlukan Google Chrome lah. Dia bukan app. So you just awak kena buka dekat Google, handphone pun boleh sebenarnya. Ada app dekat handphone, tapi dalam seminar ni saya senang nak tunjuk dekat laptop. So saya buka dekat web base lah. So ini orang kata apa? Ini adalah demo beberapa AI yang orang kata basic kepada tuan-puan kan, pendedahan lah. Saya faham sebab ramai yang first time nak tahu apa tu AI kan. Yang mana dah tahu AI yang advance tu, kita bagilah peluang kan. Sebab saya tengok dekat chat nanti, ramai lagi yang tak biasa pakai AI. Okay. So ChatGPT ni dia boleh dalam bahasa Melayu. Tapi apa yang tips saya bagi adalah tuan-puan kena, masa tuan-puan nak tanya dia ataupun dipanggil prompt, okay, saya selalu gunakan akhir ayat akhir saya akan letak dalam bahasa Melayu pasar. Kalau tuan-puan tak letak dalam bahasa Melayu pasar, nanti jawapan daripada ChatGPT ni akan ada dalam bahasa Indonesia. Okay. Contohlah kan, tuan-puan bila buka chat.openai.com, kena daftar, percuma saja. Okay, lepas tu dia akan keluar something like this lah. Macam ni terus. Dia bukan complicated. Kat tepi ni akan ada apa yang you dah cari dalam chat AI. Contoh tips FYP TikTok. Okay, tadi ada orang tanya insurans kan, contoh. Okay, kita try. Senaraikan 3 ayat iklan paling hebat untuk menarik prospek, untuk menarik bakal pelanggan mendaftar hibah di Malaysia dalam bahasa Melayu pasar. Okey, sebagai contoh.
Okay, inilah cara menggunakan ChatGPT. So kita kena fikir sedetail yang mungkin. Macam ni saya buat demo tak detail sangat. Okay, kalau boleh sedetail yang mungkin. Tapi yang saya pakai, hujung sekali saya akan letak dalam bahasa Melayu pasar. Kalau tidak, dia akan keluar bahasa Indonesia. ChatGPT dia boleh bahasa Melayu, but chatbot daripada Google dia memang English for now. Okay, for now lah. Okay, harap dia akan develop lagi lah. Dia masih eksperimen dan percuma. Okay, so contoh kita search tengok. Okay, saya sebenarnya akaun saya ni belum lagi berbayar lah ChatGPT saya. Okay, dia akan keluar lah. Okay, so nampaknya point adalah impian. Kita kena bantu mewujud apakah impian daripada orang yang nak daftar takaful insurans tu. Kita kena jual impian kepada mereka. Alright. Ini personal untuk saya. Bila saya guna ChatGPT, saya nak dapatkan idea, point-point power tu. Sebab ini yang menyusahkan saya. Sebelum ni kita nak buat iklan, kita akan fikir apa yang aku nak cakap So ChatGPT membantu saya. Ini ada berapa lah. Bahasa Melayu paku Jangan guna bahasa Melayu pasar. Okay? Baru dia jadi. Oh, ChatGPT, ingatkan bot tadi. Yes, ini ChatGPT, ini adalah bot. So dua inilah saya nak tunjuk contoh kepada tuan-puan antara beberapa demo AI yang saya sempat kongsikan. Tapi jangan risau. Kita ada lagi AI yang next, yang lagi dahsyat tuan-puan. Tapi bukan saya yang akan kongsikan sebab saya nak berhenti dulu seketika. Saya nak jemput Coach Ibit daripada Solvi untuk sesi seterusnya. Tapi sebelum tu saya serahkan semula kepada Tuan Firdaus untuk selingan. Alright, kita jumpa sebentar nanti. Okey, Alhamdulillah. Terima kasih kepada Sifu Viral. Jadi sementara itu, setakat ini bagaimana anda punya, orang kata, ilmu yang anda dah dapat setakat ini? Okey, boleh tak komen dekat bahagian chat? Belajar sesuatu tak tuan-puan? Boleh tak minta tolong tim, tolong highlightkan muka saya sekejap, saya tak keluar ni. Okey. Alright, boleh tak? Okey, terima kasih banyak. Okey. Jadi, setakat ni dapat sesuatu tak? Dalam masa beberapa minit saja Sifu Viral keluar, anda dapat sesuatu tak yang anda boleh terus apply malam ni? Saya nak tanya ni. So ini adalah the new direction of Solvi. So kita akan sentiasa membawakan ilmu-ilmu terkini kepada anda, supaya anda ni sebagai seorang usahawan sentiasa bersedialah untuk menghadapi cabaran-cabaran baru dalam pemasaran online. Okey, jadi seterusnya tuan-tuan, tadi kita baru saja melihat tentang membina konten dalam bentuk ayat iklan. So ayat iklan yang macam mana yang sebenarnya boleh memukau pelanggan. Seperti menurut kata yang dipersembahkan oleh Sifu Viral tadi, ada dua option. So mungkin kalau yang bot ni masih lagi baru, tetapi kalau ChatGPT ni rasanya dah ramai dah yang dah menggunakannya. Jadi anda boleh petik senang lah. Orang kata tanya je boleh dapat banyak option. So mudahlah kerja. Kalau dulu nak menulis tu, nak daripada selai kertas kosong tu kan, sebab kita ni kan bukan sastrawan negara. Jadi dia ambil masa. Betul tak? Alright. Jadi sekarang senang. Hidup di zaman teknologi ni senang. That's why saya cakap teknologi ni bantu memudahkan kehidupan manusia. Alright. Okey. Jadi seterusnya tuan-tuan, alhamdulillah kita dah ada 246. So boleh tak panggil lagi rakan-rakan anda yang lain, sebab topik yang seterusnya sekejap lagi ni memang akan lebih very powerful. Tadi tu baru cipta ayat je, ramai yang dah rasa teruja-uja. Betul tak? Okey, nak tak lepas ni kita tunjuk dengan gambar. Dalam bentuk grafik pula. Alright? Dan grafik tu boleh terus jadi konten dekat anda punya TikTok mungkin. I don't know. Okey? Alright, siapa nak? Boleh tak saya nak minta kerjasama anda sekali lagi? Bantu saya. So pergi ke dekat grup yang anda join seminar ni, link Zoom yang anda dapat tadi tu, klik tu dalam grup tu kan. Komen hadir ke, screenshot ke, ataupun anda komen apakah yang anda dah belajar setakat ni dekat dalam grup WhatsApp tu, bukan dekat chat ni.
Okay, alright. Dekat dalam grup WhatsApp, contohnya anda mungkin dapat grup ni daripada grup AI, seminar AI Solvi. Contohlah, pergi balik dalam grup tu, komen saya bestnya belajar tentang bagaimana nak cipta apa tu, membuat ayat iklan untuk menjual kuih bahulu. Kan? Alright, ataupun anda boleh screenshot kalau anda sempat screenshot. Share je sebab saya nak ramai lagi join sebentar lagi. Alright, boleh tak komen dekat dalam grup sana, bukan sini tuan-tuan, dekat grup sana. Bantu kita. Okey, sebab malam ni kita tak ada orang kata nak belajar ilmu percuma, alang-alang kita kongsikan dekat semua orang. Alright? Tak ada grup WhatsApp, dalam grup berniaga pun boleh. Okey, dan bagi terus Zoom link yang anda join malam ni dekat dalam grup tu. Okey. Alright, so seterusnya kalau anda semua dah ready untuk part 2, kami nak membawakan seterusnya kepada anda adalah the next AI bersama dengan seorang lagi speaker yang handalan. Saya nak check dulu adakah beliau dah ready ke belum. Lain macam malam ni mentang-mentang dia nak mengajar tentang AI, so dia punya pembawakan dia pun serba putih. Okey, jadi tanpa membuang masa tuan-tuan, okey, saya bawakan kepada anda one of kita punya coach trainer dalam Solvi yang telah membantu saya rasa lebih daripada 1000 sawal mara lah saya rasa setakat ni, iaitu Coach Ibnil Samad berkongsikan dengan anda pula the next journey dalam AI untuk bisnes anda ledakkan jualan selepas raya. Dipersilakan Coach Ibnil. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat malam. Apa khabar semua, sihat ke tidak? Kalau suara saya jelas, boleh tak komen di ruang chat clear? Saya nak check dulu sebelum kita teruskan sesi kita juga pada malam ini. Sihat ke semua? Alang-alang sekarang ni dah musim panas, siang panas, malam hujan sekejap, lepas tu panas balik. Lain macam. Itulah nak minta semua jaga kesihatan masing-masing. Jadi kepada tuan-tuan perempuan, kepada anda semua, lagi sekali saya ucapkan tahniah, you guys memang hebat. Sebab orang kata bila kita nak datang ni, nak datang sebab apa malam ni, sebab saya percaya open house bukannya hadir pada siang hari saja, open house hadir juga pada malam hari dan pada tengah malam. Tetapi anda juga ada juga kat sini semata-mata nak belajar ilmu yang baru. Alright, clear, terbaik semua. Okey, jadi saya Muhammad Ibn Syah bin Abdul Samad, orang panggil saya Ibn Samad ataupun Coach Ibn. One of the trainer di Solvi, yang di mana pada hari ini saya ingin menyampaikan kepada anda semua macam mana sebenarnya bila kita dah tahu untuk buat nak dapatkan jawapan daripada AI. Akhirnya kita dah dapat jawapan. Cuma ada lagi satu elemen yang sangat penting juga orang kata, iaitu gambar. Gambar. Sebab AI ni dia punya intelijen dalam macam tau. Sebab bila kita nak faham dengan AI ni, sebenarnya AI ni dia seumpama macam apa ya? Dia seumpama macam apa yang kita fikirkan, dia terus muncul. Macam tu. So lama kelamaan sebab sekarang ni dia tengah naik, dia tengah trending, tetapi percaya cakap saya kurang daripada setahun dia akan is really powerful. Sebab sekarang ni gambar pun dah sangat powerful lah. Jadi saya nak tengok siapa dah ready. Boleh tak komen di ruang chat ready? Saya nak tengok siapa yang dah bersedia. Komen di ruang chat dah bersedia. Saya nak tengok siapa yang tak sabar nak dapat sesuatu daripada saya. Komen di ruang chat tak sabar. Kita nak tengok siapa yang dah ready. Sebab part saya pada kali ini adalah macam mana pula untuk anda semua nak generate gambar yang is very powerful. Yang pertama. Dan yang keduanya, apa yang kita nak buat gambar tersebut. Itu yang kita nak belajar tu. Setakat dah ada gambar, lepas tu tak tahu nak buat apa dengan gambar tu, pun kita tak boleh buat apa-apa. So that's why kepada anda semua yang saya hormati sekalian, kepada tuan-tuan dan puan-puan, ramai yang dah tak sabar. Jadi izinkan saya untuk saya share lah skrin saya, nak share skrin. Right? Okey, jadi kalau nampak boleh tak komen di ruang chat nampak. Oh, sure. Okey, nampak Tadi saya sangkut sekejap. Alright, dah nampak Dah nampak? Kalau nampak komen di ruang chat nampak? Alright, nampak Okey, sebenarnya zaman kita dahulu, apa yang berlaku dengan diri kita, kita berniaga, kita dah belajar dekat luar. At least poster ataupun gambar, dia kena melibatkan manusia. Kepada siapa yang baru tahu, ambillah ini sebagai
ilmu pengetahuan, ambillah ini sebagai knowledge anda. Apa jua jenis produk tuan-tuan dan puan, apa jua jenis perkhidmatan servis yang anda ingin jual. Ini saya lebih fokus kepada usahawan. Sebenarnya tuan-tuan dan puan saya hormati sekalian, biar ia melibatkan manusia. Kalau anda baru tahu, komen di ruang chat, saya baru tahu. Dia melibatkan manusia. Sebab apa? Sebab bab kata Sifu viral tadi, dia kata cuba tuan-tuan perempuan tengok landing page tentang sesebuah produk. Mesti ada manusia. Contohlah kita tengah scroll landing page tu, tiba-tiba ada manusia yang anda tengah stres, muka orang tengah stres. Anda nikmati perkara yang terbaru, sekali ada seseorang ni muka je tengah berfikir, ada seseorang tu muka je tengah terkejut. Maksudnya gambar manusia pada poster. Yes, Syarina Abu Samah. So that's why apa jua jenis poster, apa jua jenis kita marketing, biar dia ada kena-mengena dengan manusia. Lebih-lebih lagi kalau produk kita adalah berbentuk makanan. Tetapi apakah yang berlaku sebelum ni? Apakah masalah yang berlaku sebelum ni tuan-tuan puan tentang gambar? Boleh tak komen di ruang chat? Saya rasa benda ni saya tak dapat detect dah sebelum ni. Cuma saya nak tanya anda semua, apakah yang berlaku sebelum ini tentang you guys ataupun tuan-tuan perempuan, akak-akak, abang-abang kakak saya yang saya hormati sekalian, nak dapatkan gambar sebegini. Apakah masalah dia? Itu kita nak kena fikir balik. Yang pertama kata watermark. Nampak ni? Gambar ni kita dah lah search kat Google. Kita main ciplak je gambar orang. Lepas tu ada watermark. Nampak? Ni alami lah apa ni? Free pick lah ni, Dreams Time, nampak? Ada watermark because of copyright. Sebab gambar ini kita kena beli. Gambar tidak sharp. Apa lagi? Contohlah, ada lagi satu. Mungkin tuan-tuan perempuan tak dapat detect tapi tak apalah. Saya bagi tahulah. Gambar yang kebanyakan sekarang ni banyak sikit lah, tetapi dia tetap kena beli. Tetapi gambar yang sebelum-sebelum ni, kebanyakannya adalah gambar yang bukan orang Malaysia. Betul tak? Betul tak? Gambar bukan orang Malaysia. Kita ni nak jual jus untuk orang Malaysia minum. Tetapi masalah yang minum jus yang minum jus tu. Itu masalah dia. Upah model, kita tengok balik, model kita kena beli. Model kena beli lah, kena bayar. Tak termasuk dengan designer nak buat poster, tak termasuk dengan fotografer. Makan ribu tuan-tuan puan semata-mata nak hasilkan gambar. Kita kena faham. Conflict of interest jadinya. Yes. So that's why, itu yang katakan bila dah wujudnya AI. Orang panggil artificial intelligence. Sifu viral pun dah terangkan tadi. AI ni maksudnya simple je. Kecerdasan buatan. Yang di mana sebenarnya apa yang kita fikirkan, kita salurkan di hujung jari dan kita type. Faham tak? Maksudnya dari otak ni, dah nak buat tu, lepas tu je campur kat jari, lepas tu type. Itu yang kita nak. So, lebih kepada orang kata, apa yang kita imaginekan, apa yang kita bayangkan, kita nak gambar tu. Itu AI. So, that's why saya nak tanya tuan-tuan perempuan yang saya hormati sekalian, adakah anda semua sudah bersedia untuk capai ke tahap begitu? Sebab, saya bagi tahu anda tuan-tuan perempuan, sebenarnya, sekarang ni adalah zaman dah semakin mudah. Benda dah di hujung jari. Sebelum ini, kita berat. Kita macam, bila nak start up business tu pun dah berat dah. That's why adanya AI. So saya cubalah mencari, saya research beberapa platform untuk kita mencari gambar yang berdasarkan di hujung jari. Kita typing ataupun kita meletakkan prompt. Prompt tu adalah isi-isi yang bakal untuk kita menghasilkan gambar sekejap lagi kan. Dah type, lepas tu dia akan keluar gambar apa yang kita nak. So that's why saya jumpalah beberapa yang di mana ada Canva ada tag for image, ada Gemcraft, and ada banyak lagi. Okey tak gambar ni tuan-tuan puan? Saya tanya dulu, okey tak? Dan gambar ini sebenarnya saya tak upah model pun, saya tak upah pelukis pun, saya tak upah designer pun, tetapi saya hanya type saja dan saya berimajinasi untuk saya type dan saya hasilkan gambar macam ni. Okey ke tidak? Saya tanya dulu. Komen di ruang chat. Okey ini adalah ada Gemcraft, ada yang Canva, adalah beberapa lagi website yang saya dah pergi, saya dah buat research, saya dah mencari dekat YouTube bagai semua. Orang kata recommend. Kata AJMM Cartoon Light. Herod muka dia. Nampak Herod dah muka dia.
mungkin bagi kita okey sangatlah. Tetapi saya suka lagi mencelah lebih mendalam. Kan? Contohnya lah kan. Saya nak menunjukkan seorang lelaki yang sedang happy. Tapi bila saya tengok balik dekat kiri ni besar sangat mulut dia. Saya pun takut. Saya sedang mencari seorang wanita yang sedang enak minum jus yang saya jual. Tengok apa jadi. Saya tak tahu sama ada dia pegang jus ni ke ataupun dia jeng-jeng jus ni ke apa, dia tenyeh kat muka dia ke apa betul ni. Saya pun tak tahu. Ni tengok lelaki ni, contohlah saya nak seorang jejaka yang berkarier, akhirnya berjaya setelah buat bisnes itu. Dia memang berjaya, tapi cuba tengok mata je, biji mata dia, apa jadi dengan biji mata dia. Kelakar tak? Kalau kelakar sila gelak. Gurau. Right? So, contoh lah. Contohnya, woman yang muka tengah herod ni, kan? Nak muka Asia boleh ke? Tak apa, sekejap lagi saya akan tunjuk macam mana cara dia. So, macam ni kan. So, dia okey tuan-tuan puan. Cuma dia tak, orang kata dia masih lagi belum menepati cita rasa saya. Saya tak tahu tuan-tuan puan, tadi ramai cakap okey kan? Ramai cakap power kan? Tapi bila saya buat ni, dia belum lagi memenuhi cita rasa saya. Yang saya bayangkan, AI kan? Yang saya imajinasikan. Right. So nampak kata Safwan tak kick lagi. Nak kick macam mana tu? Nampak kartun. Right. Okey. So sekarang ni bila satu benda saya persembah kepada anda semua yang telah diberi nama Midjourney. Midjourney ni adalah sebuah orang kata platform juga yang di mana sebenarnya kita nak buat software tersebut. Software pula, dia adalah platform web based lah. Dia adalah platform aplikasi di Discord. Tapi nanti akan belajar. Nanti kita akan tunjukkan macam mana. So that's why yang ni memang bak kata Siti Fatimah, prompt kena betul-betul tepat dan susah juga kan. Tetapi Midjourney ni saya dah try selama beberapa bulan. Saya dah try selama ni. Semakin ringkas sebenarnya adalah semakin cantik gambar tu. Saya dah try. Tetapi kalau kita sangat demand, kita sangat menitik beratkan walaupun sedetail sekelumit benda tu, so kenalah tarik panjang sikit. So that's why Midjourney ni adalah one of the orang panggil otai lah. Otai. Sebab dia sekarang ni pun dah sampai ke version 5.1 version 5.1. So that's why apa yang kami nak tunjuk kepada anda semua, inilah hasilnya. Bukan ini hasilnya. Saya kejap lagi, once bila saya tekan button next, tuan-tuan perempuan minta tolong fokus Sebenarnya bila saya tekan button next, ini adalah kan ada depannya ada 6 gambar. Ke-6 gambar ni saya buat balik dekat Midjourney di dalam prompt yang sama, di dalam prompt yang sama dan juga di dalam orang panggil di dalam apa yang saya nak imajinasikan. So kalau saya tekan button next ni, dia akan Midjourney kan. Midjourney website atau aplikasi. Midjourney tu website, tetapi nanti dia akan beri detail lah macam mana untuk you guys ataupun tuan-tuan perempuan nak buat gambar tersebut. Dan saya akan tunjuk demo nanti insyaAllah kalau kita ada masa lah. Alright, so sekarang ni boleh tak komen di ruang chat? Nak tak saya tekan button next ni? Nak tak saya tunjuk result Midjourney selepas saya upgrade ke 6 gambar ni? Kalau nak komen di ruang chat 1, 2, 3, go. Yalah kan, kita nak buat kira-kira kan. 1, 2, 3, go. Boleh tak komen di ruang chat? 1, 2, 3, go. Yang nak ni dia lain macam. Yang nak ni dia memang tak sabar-sabar dah. Alright, dengan lafaz bismillah saya tekanlah button next. Dan jangan terkejut, jangan pengsan. Okay? Okay tak? Gambar yang sama, prompt yang sama, orang yang sama, tetapi inilah hasil Midjourney. Terperanjat semua? Terperanjat kan? Right, so sekarang ni inilah yang Midjourney boleh mampu buat untuk anda semua. Nampak? Saya semua terkejut. Alright. So tak apa, mungkin takut kita dah terlepas gambar yang sebelum ni, saya patah balik ke belakang Tengok paling kiri paling atas seorang jejaka yang tengah senyum. Bukan main lebar dia punya senyuman. Bila saya tekan next, nampaklah dia muka Mak Saleh sikitlah tengah senyum handsome. Alright. Saya patah balik ke belakang seorang gadis yang tengah tengah pakai hijab, tengah pakai tudung. Lepas tu dia tengah
dalam keadaan yang dia tengah happy bersama-sama dengan minuman pagi petang. Kan? Bila saya tengok balik, ini gadis yang tengah-tengah ni tuan-puan. Dia tengah enjoy the moment di kafe tengah minum. Di sebelah kanan ni, laki yang mata herot tadi laki yang mata herot tadi dia tengah happy sebagai seorang businessman successful kan. Cuma sekarang tengok apa yang berlaku, dia lebih detail. Yang paling kiri paling atas nampak? Bukan main herot muka je stres. Yang ni dia stres pun saya tengok tak stres. Comel. Ni jangan cakap lah. Ini Malaysian. Tadi nak Malaysian sangat kan? Ini je. Nampak Malaysian dia. Dan di paling kanan ni Amoy tengah makan kek. Kan cantik tu. So okey tak meja ni? Ada tak soalan? Ada tak okey tak meja ni? Siapa yang nak tahu? Siapa yang nak tengok? Saya pun nak saya tunjukkan demo sekejap lagi. Saya dari part saya senang, cuma saya nak tuan dan puan nampak dulu sebenarnya apa yang boleh sebenarnya. Okey sangat. Gambar sebelum tu dari Canva kan, bila transfer ke meja ni lagi cun, yes. Cuma ada satu soalan. Soalan ni sering saya dapat. Kadang-kadang tu bila saya pergi dekat live sana, saya pergi mengajar kat sana, ada satu soalan. Tapi hari ni seorang pun tak tanya soalan tu. Seorang tak tanya, tapi saya macam, tak okey lah. Kalau orang tak tanya soalan tu, saya okey lah kan. Tahu tak soalan apa tu? Saya nak tanya dulu, tahu tak soalan apa tu? Itu soalan yang selalunya kalau saya berjumpa dengan yes. Wani. Gambar sendiri boleh ke juga? Tu je soalan yang paling wajib, yang paling selalu saya dengar. Saya habiskan seminggu, saya habiskan seminggu nak study macam mana nak buat muka sendiri. So saya demo lah muka saya sendiri. Tadak. Ini adalah gambar saya. Yang waktu ini saya sedang makan. Basic kena guna Canva ke? Latih pajang tak apa, guna meja ni terus tak apa. So sekarang ni saya gambar gambar betul lah. Ini bukan prom ini bukan meja ni, tetapi ini adalah gambar saya tengah makan. Gambar kat Pasar Tawau. Right, saya tengah makan, tetapi apabila telah dipromkan dia akan jadi macam ni. Sebab bukan tak okey untuk buat muka sendiri tu menjadi 100%. Cuma buat masa sekarang ni Midjourney 5 untuk 5.1 dia tak 100% sama. Cuma bila saya tengok balik yang ni, saya lagi suka gambar yang saya telah di Midjourney kan. Sebab muka saya nampak licin dan nampak kurus. Betul kan? Saya suka yang paling kiri ni. Waktu di sebelah kiri ni tuan-puan, saya lonely. Di sebelah kanan ni tiba-tiba ada awek di sebelah saya. Nampak dia macam tu. So that's why ini apa yang tuan-puan kena tangan tu pelik sikit. It's okay lah, tangan tu pelik sikit kan. Okay. Smart kan? Right. So dia tak menghasilkan 100% gambar anda, cuma dia boleh buat 80%, 70% menggunakan muka anda semua. Alright. So sekarang ni nampak tak so far apakah hasil Midjourney tersebut? Itu yang sedikit sebanyak lah saya nak tunjukkan kepada anda semua. Nak tahu cara nak prompt gambar tu, okey sekejap lagi saya tunjuk. Cuma nak tak saya tunjukkan Midjourney tu macam mana? Saya tunjukkan juga Midjourney tu macam mana tuan-puan supaya kita lebih tahu tentang Midjourney lah. Midjourney tu ini adalah Midjourney. Okey, untuk maklumat anda semula tuan-puan saya hormati sekalian. Sebenarnya ini adalah hasil saya banyak buat hasil kaji. Saya uji kaji tentang gambar produk. Kalau anda tengok balik gambar produk nampak kan cantik tu. Contohlah kalau kita nak jual oren ni kan. Cantik. Banyaklah contohnya hasil-hasil yang saya buat dan saya uji kaji. Banyak saya buat. Ni kan kadang-kadang benda merepek pun saya buat nampak. Ada ke Luis Figo pakai baju Manchester United? Nampak contoh kan. Okey, kemudian banyaklah dia macam yang ni kalau tengok yang ni, ini sebenarnya saya cuba mensamakan muka seseorang partner daripada Solvi ni, tapi tak sama-sama lagi. Saya tengah mengkaji. Nampak abang botak pun ada, orang main gitar. Yang ni saya cuba member ni, yang member dia kata, "Babe, kau tolong buat gambar aku tengah main gitar." Main gitar tu gitar apa tah, dia lupa nama gitar tu. So gitar tu memang mahal lah. Saya dah buat lah 3 gambar kan. Lepas tu dia kata pasal tak handsome. Saya malaslah komen. Okay, right. Okay. So ini adalah one of the saya punya masterpiece lah. Masterpiece yang di mana waktu ini saya belajar tentang
Kalau ditengok balik, kalau kita tarik balik ke bawah ni, prompt dia simple dia. Close up mesh in Alex Prager style and choose the Yodica Pegasus film. Maksudnya apa Ni saya bagi tahu anda semua. Ini sebenarnya kena belajar tau. Ini kena format. Ini adalah subjek. Jadi ni prompt Ini adalah subjek, tapi subjek dia adalah menyeluruh. Contohnya, close up a male smoke a cigar. Cigar nampak Maksudnya subjek. Subjek tu tengah buat apa. Kemudian, in Alex Prager style. Apakah maksud in Alex Prager style? Sebenarnya Alex Prager style ini adalah style fotografer yang terkenal di dunia, yang di mana ada website je, nanti saya akan bagi, yang di mana ada satu fotografer tu dia terkenal di dunia, memang heboh dekat satu dunia, dekat internet. So nama dia Alex Prager style. Maksudnya orang yang tengah mendongak gambar, dan gambar dan AI ni, Midjourney ni, dia dapat detect, nak gambar yang macam ni. Dan kemudian and choose a Yodica Pegasus film. Maksudnya apa? Ini adalah log yang saya ambil daripada Wikipedia, jenis kamera ataupun jenis color grading macam mana saya nak. Kalau kita tengok balik prompt sampai berkarangan orang tulis, nak sampai apa orang kata, nak lighting lah, ISO berapa panjang kan. Tapi kita buat benda simple dia. Yodica Pegasus film dia memang dah ada. So that's why dia akan jadi hasil macam ni lah. Ni kira one of the masterpiece saya lah. Alright. Okay. Kemudian banyak lagi gambar yang saya buat. Kalau saya tunjuk ni, mungkin anda kenal lah siapa ni. Kenal lah siapa ni? Boleh prompt bahasa Melayu tak? Nabiha belum lagi untuk meja ni. Nampak Mi. Nampak. Kenal siapa ni? Right. Okay. So banyak yang ni one of the saya punya masterpiece jugalah. One of memang nampak real. Seorang perempuan yang sedang baca Quran. And then yang ni one of the favorite saya jugalah. Saya buat iaitu Syaruhan dalam filem Muhabbatin. Saya explain kalau Muhabbatin filem, dan banyak lagi tuan puan sebenarnya. Tetapi bila saya belajar untuk cuba muka saya sendiri, memang terlalu banyak perubahan lah. Banyak benda yang berubah lah. Contoh pada ni kan, saya nak jadi Iron Man. Entahlah siapalah pula Mamat ni. Macam tu lah lebih kurang. Dia tak 100% sama lah. Okay, so banyak lagi saya punya hasil. Cuma saya boleh tunjuk sedikit sebanyak lah tentang apakah sebenarnya AI ni kita boleh buat hasil uji kaji pelbagai hasil lah. Alright, so sekarang ni puan-puan, that's why saya nak terang kepada anda, saya tunjuk kepada anda semua, apakah pula, macam mana tak perlu 100% janji unik. Okay, terbaik ni. So that's why sebenarnya gambar kita dah dah. Gambar kita dah cantik. Kita dah menghasilkan gambar yang okey. Tapi gambar tersebut macam mana kita nak bisneskan? Gambar tersebut macam mana kita nak dia jadi sesuatu benda yang orang kata yang kita boleh marketkan. Sebab gambar dia cantik, tapi dia hanya sekadar gambar. Gambar sendiri ambil dari album ke? Yes, itu gambar saya sendiri ambil. Kita nak sebuah gambar yang orang kata gambar tersebut adalah gambar yang orang kata gambar tu orang tengok, orang nak membeli barang pada kita. Sebab saya percaya seminar kita pada hari ni 10 kali ganda jualan menggunakan dengan AI selepas raya lah. Maksudnya jualan anda akan lebih padu kalau anda mempunyai konten ataupun gambar yang padu. So jadi sekali-sekali izinkan saya lah untuk saya share screen. Boleh tak komen di ruang chat? Komen di ruang chat dulu. Apakah bakal saya iklankan gambar tersebut? Boleh tak sama-sama kita brainstorm? Gambar ini sebenarnya apakah iklan dia? Komen di ruang chat. Biar sama-sama kita nampak. Sebenarnya gambar yang cantik yang macam ni sebenarnya, apa yang kita boleh buat? Apakah iklan tersebut? Tudung, iklan jus. Okey. Madu. Banyak madu nak minum ni, tercekik nanti. Alright. Okey, terbaik semua Okey. Terima kasih semua. You guys memang awesome. Kita sama-sama kita belajar. Alright? Okay. So sekarang ni, calon menantu amboi. Saya tekan next. Bismillahirrahmanirrahim. Inilah yang akan jadi iklan tersebut. Dan gambar ni saya buat menggunakan Canva je. Minum terus cantik. Nampak tak? Nampak tak dia punya game? Terbaik tahniah kepada yang memenangi pusingan pada hari ini kerana telah menjawab iklan jus. Yes, iklan jus. Tetapi adalah headline yang
yang padu sikit kan, minum terus cantik. Contoh lebih kurang macam tu. Kemudian ini adalah next gambar. Tuan-tuan dan puan saya mati sekalian, gambar ini apa yang saya nak iklankan? Komen di ruang chat. Holiday, percutian keluarga, insurans, vacation. Okey, jawapan majoriti sebenarnya betul. Yes, sebenarnya ini adalah gambar yang saya akan buat untuk percutian lah. Explore pulau Amboi Puliga. Bahaya kan Cik Asri, bahaya. Okey, gambar ini adalah gambar tentang explore pulau perhentian dan saya dapat ini pun dari mana? Saya dapat adalah daripada Canva jugalah. Okey, alright. Okey, dan kita next, saya tak nak banyak. Okey, gambar ni. Gambar ni, tuan-tuan dan puan saya hormati sekalian, gambar ini adalah berkenaan dengan iklan apa? Jom sama-sama kita brainstorm. Insurans, hibah, bank, agent insurans, money lending, peluang pekerjaan, calon isteri. Aduh, saya niat hari ni sebenarnya saya lebih kepada nak mengajar, nak menunjukkan idea untuk anda semua. Tetapi anda buat saya tergelak. Pinjaman wang Malaysian. Alright, okay, sebenarnya ini adalah poster untuk recruit agent ataupun mencari pekerjaan lah. Right, so sekarang ni nampak tak the game of macam mana daripada AI ni kita nak mencantikkan supaya dia menjadi satu iklan yang di mana sebenarnya bila anda nampak dia adalah sangat profesional. Orang nampak syarikat anda sangat profesional. Orang nampak anda ni okey, syarikat anda ataupun company anda ataupun produk anda bukan main-main punya produk. Sebab dia profesional. Ini mesti ni designer upah mesti mahal ni. Walhal benda tu macam mana anda proses adalah daripada kuasa imajinasi anda aja. Orang dalam gambar tu wujud ke? Tak wujud. Itu adalah daripada robot yang buat. Yang wujud tadi yang carohan. Sebab saya generate muka saya terus jadi carohan. Tak gurau. Okay, so sekarang ni itu sedikit sebanyak lah. So that's why saya nak demo kepada anda semua lah. Sebenarnya macam mana untuk sedikit sebanyak lah tentang demo kerana masa agak mencemburui tapi saya cuba sebaik yang mungkin. Saya cuba sebaik yang mungkin untuk sampaikan kepada anda semua lah. So kita buka lagi sekali untuk saya tunjuk kepada anda semua. Tuan-tuan dan puan saya mati sekalian, bila kita dah buka kita punya Midjourney ni, kita dah sign in, kita dah login, lepas tu kita dah subscribe. Alright, ada soalan berbayar ke tak? Yes, ini Midjourney ni berbayar tetapi adalah berbaloi. Tahu tak kenapa berbaloi tuan-tuan dan puan? Sebulan RM50 sahaja tuan-tuan dan puan, tak sampai pun RM50. Untuk anda belajar dulu, belajarlah, subscribe lah ini sebulan RM50. Tak ada masalah pun dan try test macam saya ni. Saya macam-macam benda saya buat. Okay, so sekarang ni saya nak tunjukkan anda bila once anda dah subscribe dan telah dimasuk dalam sini, dia akan terus bawa anda ke Discord. Discord ni adalah aplikasi ataupun software yang di mana dia akan macam ni tau, dia akan jadi ruang conversation. Ruang conversation ini adalah dalam ruang conversation ni tuan-tuan, dia menyertakan robot tau. Tetapi dia ada prompt dia yang tertentu lah. Cuba bila video boleh ke? Video ada aplikasi yang lain. Cuma buat sekarang ni kita lebih kepada video boleh buat tapi buat slide video. Kejap lagi saya tunjuk. Tak ada AI bercakap ke? AI bercakap, Siri ada? Hello Siri. Nampak saya scroll jap, saya scroll ke bawah supaya saya nak tunjuk pada anda semua. Okey, jom kita mula. Start dari sini tuan-tuan puan. Saya akan mulakan apa ya? Saya akan mulakan pada anda semua macam mana untuk kita hasilkan gambar dalam jangka masa kejap je. Sebab saya tengok dah banyak orang scroll ni. It's okay lah. Saya pergi dekat newbies tempat lain lah. Bagi masa sekejap sebab saya nak scroll paling bawah sikit supaya saya nampak hasil lah ya. Okey. Alright. Okey. So sekarang ni nak saya buat gambar apa? Puan Latifah tak payah. Tak perlu untuk subscribe. Kalau untuk belajar dulu tak apa, tak ada masalah. Nak saya hasilkan gambar apa? Boleh tak komen di ruang chat? Gorilla bawa motor C70. Allahu. Gambar-gambar yang berkenaan dengan bisnes lah. Potret planet orang tengah makan cendol. Kuih pau, smartphone. Okeylah, saya cubalah orang tengah makan cendol. Cendol dalam bahasa Inggeris apa cendol Orang tua angkat berat. Ikan Petronas ke iklan Petronas?
Aiskrim gula apung honeycomb. Alright. Okay, so sekarang ni dia ada orang kata dia ada orang dia ada prompt, yang di mana prompt dia kita kena bermulakan dengan nampak? Imagine. Sebab apa? Kenapa imagine? Sebab maksudnya kita sedang berimajinasi. Apakah kita tengah berimajinasi tersebut, kemudian kita imajinasi tersebut kita salurkan di hujung jari dan kita akan type. So sekarang ni saya tekan ni, bila saya dah tekan dia sudah cakap apa yang prompt yang kita nak sebenarnya, tuan-tuan puan. Apa yang kita mahukan. So that's why saya contohlah hyper realistic boy eating ice cream with smile face. Kemudian dia dekat mana? Subjek saya letaklah dia tengah makan ice cream sambil tengah senyum, tapi subjek tu dekat mana? So sekarang ni opposite ice cream shop. Kemudian apakah contoh-contoh suasana yang kita nak? Warm, sebab makan aiskrim musim panas kan, makan aiskrim kan. Warm mood. Kemudian lebih, cuma saya tak nak buat ultra detail lah, sebab ultra detail ni saya dah jumpa solusinya, tak payah letak ultra detail tapi letak 8K supaya dia lebih detail. 8K. Orang Asia okey, hyper realistic Malaysian boy. Boleh Malaysian boy eating ice cream with a smile face opposite ice cream shop, warm mood, 8K. Okey, 8K ni maksudnya 8K dia lebih detail lah. Kemudian okey lah. Bila saya tekan button enter, nampak dia tengah mencari. Nampak waiting to start. Kenapa dia waiting to start? Sebab sebenarnya bila anda tengok dekat kawasan ni dah ramai orang tengah buat ni kan. So kita biar kita waiting kejap, kita bagi dia masa. Dia dah start dah. Nampak? Dia dah start dah. Belah ni dia dah start, dia dah generate sikit demi sikit, dia akan muncul sikit demi sedikit. Hari ni saya akan tunjuklah orang kata macam mana progresnya untuk kita buat. Walhal nak tulis belah mana? Ni kat bawah ni. Ni saya tulis kat bawah ni tadi. Nampak? Sedikit nampak Dah nampak dah. Malaysian boys, a hyper realistic Malaysian boy eating ice cream with smile face opposite ice cream shop. Tak jumpa tempat tulis ni bawah ni ada. Ni pergi kat Newsbiz dulu. Alright, sedikit demi sedikit dia akan jadi dah. Sikit lagi nak jadi. Yes, Newsbiz dekat Teacher Shah kat Newsbiz Memang kena Discord, yes. Okey, gambar saya dah siap. Bila gambar saya dah siap, okey, saya ada 4 pilihan gambar tersebut. Awesome tak tuan-tuan? Tapi dia macam ni dia akan bagi contoh gambar 4 gambar ni. Kalau saya nak gambar mana satu, contohnya saya nak gambar, okey, ini bukan aiskrim ni, lain macam ni makan ni. Contohlah saya ambil inilah. Paling kiri ni. Bila saya ambil paling kiri ni, maksudnya saya kena ambil paling kiri ni. Yes, kena letak koma ataupun titik bertindih supaya menjarakkan point by point. Saya nak ambil paling kiri ni. Budak tengah makan aiskrim, tapi aiskrim macam tak jadi. Tak apa. Ni, kanan ni. Happy dia makan aiskrim, bukan yang besar aiskrim dia makan. Right? So maksudnya saya siap boleh pilih variation. 1, 2, 3, 4. Saya nak 4 lagi pilihan untuk gambar budak tengah happy. Saya tekan V4. Bila saya tekan V4, kita bagi dia masa untuk keluarkan gambar saya yang saya pilih satu tu supaya saya nak meluaskan lagi pilihan saya. Sebab gambar satu tu dah cantik dah. Gambar satu tu dah okey. Cuma kita bagi masa. Alright. Nampak? Dah terkeluar ke 4 gambar ni tuan-tuan. Gambar nampak? Suasana dia. Ni nampak ni? Tekan apa ni? U1 sampai 4, V1 sampai V4. Okey, bagi dia masa sedikit. Sikit lagi nak siap. Alright. Okey, dah siap. Bila dah siap, saya sekarang ada 4 gambar yang di mana mempunyai format yang hampir sama, tetapi saya nak pilih
satu yang terbaik. Sebab saya nak scale upkan dia, upscalekan dia. Okay, so saya pilih ni U2. Saya nak pilih U2 ni. Boys ni je happy sangat ni. So 1, 2, 3, 4. A hyper estimation boy eating ice cream. Ya, betul. Saya nak pilih ni sebab ini adalah U2. U2 adalah upscale. 1 U2. Saya pergi ke U2 sebab saya nak pilih gambar ni. Alright. So bila saya pilih gambar ni, U tu apa? U tu upscale. Saya dah jumpa dah satu gambar yang di mana gambar ice cream yang is very powerful, is very realistic, tengah makan ice cream, tengah happy. Dia berada di hadapan kedai ice cream dan itu adalah format 8K. Gambar ni saya ada, saya open bro sebab saya nak save gambar ni. Betul, U adalah upscale. Right, gambar saya dah ada Gambar saya dah ada. Kemudian gambar ni saya nak buat apa Saya nak buat apa dengan gambar ni? Saya nak buat poster. Saya pergi dekat Canva. Saya tunjuk kepada anda semua macam mana untuk kita buat melalui Canva juga. Mana Canva saya? Okey, kejap. Alright, ini adalah Canva. Tuan-tuan puan, Canva ini adalah kategori yang di mana adalah sedikit elemen AI untuk kita buat poster. Sebab kadang-kadang tu kita perlu menggunakan idea untuk buat poster, tuan-tuan puan. So that's why sekarang ni budak tu pegang ice cream. Bila budak tu pegang ice cream, apakah iklan yang kita nak buat? Boleh tak kalau saya nak buat iklan, dia tengah happy, dia pegang ice cream. Dia di mana sebenarnya dia tengah melawat dia tengah promote betapa sedapnya jenama ice cream tersebut. Contoh. So saya search saja di sini. Kejap. Saya search saja di sini ice cream. Nampak terlalu banyak template yang berkenaan dengan ice cream, cuma kita kena guna kita punya idea. Sepantas macam mana idea yang kita nak letakkan. Tetapi bila kita beritahu balik kepada tuan-tuan perempuan, sebenarnya saya nak beritahu anda semua. Kami ni, kepakaran kami adalah macam mana kami nak bantu anda untuk zero cost marketing ataupun zero cost. So that's why pergi kat filter ni, kita ambil yang percuma dulu. Dia lah berbayar kan, orang cakap kalau berbayar kan sembang je lebih kan. So kita ambil yang percuma dulu. Ada je template-template yang berkenaan dengan percuma. Cuma sekarang ni, apakah yang saya nak guna Saya nak guna apa? Alright. Variation flavor ice cream, special menu. Ni saya sukalah tulisan je ni. Tapi, alright. Homemade apa? Okay, cantik. Saya dah guna, okay. Alright, so sekarang ni, gambar tadi saya dah save dan kemudian ni saya nak masukkan gambar tersebut di dalam ini. Ice cream handmade with love. Siaplah ada website. Contoh. Ini gambar ice cream tadi. Saya delete gambar ni. Kemudian saya nak upload lah gambar yang saya dah siapkan tadi. Mana gambar ice cream tadi Hilang dah. Mana budak ice cream tadi? Jumpa dah. Okey. Upload. Kita bagi dia masa untuk dia upload. Okey. Lama pula dia upload. Okey. Siap. Okey. Gambar budak ni dah ada. Okey. Copy. Paste. Kemudian saya tarik gambar dia. Okey. Ice cream, kita siap boleh edit Ice cream lofa. Contoh, handmade with love. Letaklah website anda ataupun tempah segera. Contoh tempah-tempah tu buat kat sini lah layari website untuk tempahan. Contoh, lepas tu letak nombor telefon 012345. Alright. Saya dah menghasilkan gambar tuan-tuan puan. Saya dah hasilkan gambar. Yang di mana is a very sangat professional punya gambar. Ice cream milk tea. Okey tak macam ni? Saya tunjuk anda tuan-tuan puan yang di mana adalah hasil daripada saya yang tanpa background designer, saya yang tanpa background pelukis, orang yang menggodek-godek 3D tak ada. Okey sangat, betul tak? Dapat sesuatu tuan-tuan puan. Dapat idea tak? Kalau dapat, komen di ruang chat dapat. Kalau happy, komen di ruang chat. Saya sangat happy. Afiq, apa tak sia-sia masuk kelas ni. Alhamdulillah. Semoga anda semua dapat idea, dapat cara. Ada recording tak kelas ni? Tak apa. Nanti kita akan bagi tahu. Sebab apa tuan-tuan puan? Sebenarnya,
kita sebenarnya kita nak bagi tahu anda semua yang di mana sebenarnya ada je kelas yang power kita boleh bagi kepada anda, tapi tunggu ke hujung sesi kita lah. Awesome, dapat. Prom kena tulis bahasa Inggeris, yes. Tetapi anda katalah, saya faham mungkin kita tak mahir dalam bahasa Inggeris. Pergi dekat Google Translate, kan? Imajinasikan dalam bahasa Melayu tersebut dan translatekan di dalam bahasa Inggeris, letak saja dekat meja ni. Tengok apa yang dibagi. Once bila dia dah bagi, dia siap bagi 4 pilihan. Mana gambar yang sebenarnya menepati cita rasa awak? Tiba-tiba, oh, gambar yang kedua ni memenuhi cita rasa saya. Gambar yang kedua ni lah, saya nak besarkan lagi, upscalekan je lagi supaya dia ada 4 pilihan. Alright? Dapat. Ni pun power. Alhamdulillah. So, bagaimana kalau nak buat guna gambar produk kita sendiri? Contoh kita punya brand sendiri. Idea saya suka buat Midjourney tersebut, kotak kosong. Contohlah, produk kita tu kotak kosong. Tetapi edit sikit lah dekat Canva ni, letak je label brand kita kat kotak tersebut. Boleh, tak ada masalah. Sedetail mana prompt tu perlu ditulis tu. Sedetail apa yang tuan-tuan dan puan-puan nak. Sebab tadi dikata imajinasi. Kita dah kena start belajar untuk berimajinasi. Dah imajinasi, otak kita kena kuat. Imajinasi, oh saya memerlukan seorang wanita yang sedang memandang langit biru yang ada pelangi burung berkicauan, hujan sekini semakin mendung, laut bergelora. Buat je. Abang kata ni, try and error. Boleh, tak ada masalah. Itu adalah dari segi gambar, teman-teman. Okay. Buat lagi satu contoh prom. Tak apa. Nanti saya akan tunjuk contoh. Sebenarnya, dia bukan, saya boleh tunjukkan anda contoh-contoh yang prom yang saya buat sebelum ni. Contohnya, kejap, saya buka balik saya punya apa? Saya buka balik saya punya, tak nak tersorok pula dia. Sekejap Okay. Alright. Pergi kat meja ni. Alright. Contohnya, ni gambar carohan ni. Saya tekan. Apa prompt saya? Hyper realistic high definition image of carohan in Mohabatan film. Wearing a white shirt, white sweater, focus face, background snow, portrait. Contoh. Contohnya apa lagi contohlah kalau kita yang minat game, kita nak realistik kan. Saya nak buat ninja. Ninja ni sebenarnya saya minat Naruto. Dalam Naruto tu dia ada satu karakter yang bernama Kakashi. So saya nak realistikkan Kakashi tu. So saya tulis lah, hyper realistic high definition image of Kakashi sensei as a ninja assassin. Style of Mortal Kombat X character portrait. Dia lebih macam tu je, dia lebih kurang. Dan banyak lagi sebenarnya. Sebab tentang prom ni sebenarnya, terutama saya mati sekalian, tentang prom ni, saya dah research, saya dah berjumpa dengan bermacam-macam tukang tenaga pengajar lah. Even luar negara, saya tengok apa yang dia ajar. Sebenarnya, saya boleh gelar mereka sifu lah. Masing-masing sifu di luar sana, mereka mempunyai mazhab mereka masing-masing. Bila kita terlalu banyak sangat, nanti kita pening. So, idea saya, imajinasi dari diri anda sendiri. Dan tengok hasil dia. Dia kena try, tuan-tuan. Dia tak try, kita tak tahu. Kenapa saya tekan enter, dia tulis high demand? Sebab Taufik Yusof menggunakan free version. Betul tak? Right? Okay. So sekarang ni, boleh tak sedikit banyak saya tunjuk hasil video pula? Boleh tak? Hasil video. Hasil video ni simple je. Kan? Sebab kami dah janjikan, kita nak bagi anda cara macam nak buat poster. Kita nak bagi tunjukkan anda macam mana untuk anda merealisasikan imajinasi tersebut. Dan pada masa sama kami nak tunjukkan anda, apakah sebenarnya gambar yang powerful kita boleh divideokan. Boleh, tak ada masalah. So sekarang ni saya tunjuk lagi sekali lah. Sebenarnya kita ada satu software ataupun CapCut. Pernah dengar tak CapCut tu tuan-tuan puan? Pernah dengar ke tidak CapCut? Komen di ruang chat. Siapa main TikTok confirm kenal CapCut. Pernah kan? Sebenarnya apa so far lah, apa yang kami buat, apa yang di idea yang so far yang terdekat lah. Dia tak berapa advance tetapi at least lebih nampak. Contohnya, saya adalah saya letak gambar lah. Contohnya gambar, ni, gambar Brad Pitt gemuk makan burger, saya letak lah sini. Okay, so bila saya letak sini, dia alamak, apa saja kecil lah ni. Bila saya tekan play, dia akan jalan lah. Kemudian dia akan pergi ke next gambar. Saya tekan lagi import, contohnya Brad Pitt tengah termenung. Contoh.
dia akan jalan. Saya tekan play, dia akan jalan. Next. Macam tu. Kemudian, saya letak lagi gambar import. Apa lagi? Brad Pitt tengah senyum. Contoh. Tekan enter. Next. Lepas tu next. Macam tu. Cuma kalau saya si Yoyok biasa guna CapCut, okey, terbaik. So sekarang ni sebenarnya kalau saya buat depan anda ni pukul 3 pagi kita habis. Tapi saya dah siap-siap dah buat khas untuk kepada semua yang hadir pada malam ini. Sedikit video lah saya buat dan orang kata video ni tak adalah okey sangat, tak adalah. Cuma saya nak tuan-tuan dan puan nampak sebab kreativiti adalah berdasarkan daripada kreativiti anda semua masing-masing. Makin powerful video tersebut tuan-tuan dan puan, makin hebatlah. So that's why izinkan saya untuk saya share video yang saya buat sebentar. Saya ada pernah buat. Alright. Faham tak apa yang video ni sampaikan? Faham tak apa video sampaikan? Faham ke tak? Senang je, mudah kan? Dia tadi tu bukan ubat kurus, itu adalah jus coklat yang dia makan lah. Tapi dalam cara cerita je, mula-mula dia gemuk. Bila dia gemuk tu, orang selalu pesan dengan dia. Kemudian dia kena buat something, lepas tu dia pergilah gym. Rupanya bukan semata-mata pergi gym saja. Rupanya dia dibantu oleh jus tersebut. Contoh. So ada kepada anda semua, belajar sesuatu tak tuan-tuan dan puan? Boleh tak komen di ruang chat? Kalau anda belajar sesuatu, komen saja di ruang chat. Malam ni saya dapat sesuatu. Komen di ruang chat sebab saya nak tengok sama ada yang audience yang hadir pada malam ini, anda dapat sesuatu. Adakah selepas saja habis sesi pada hari ini, anda nak buat sesuatu? Itu adalah daripada anda juga tuan-tuan dan puan. Alhamdulillah. Alright, terima kasih semua. Saya percaya anda buat, tapi sesi kita tak habis lagi tuan-tuan dan puan. Sesi kita ada banyak kerana konten dah power dah. Saya dah tunjuk anda semua, konten is very powerful lah. Gambar dah power, video dah okey. Macam mana pula sebenarnya kita nak ramai orang beli produk dari kita. Tapi saya serahkan sesi ini kepada yang lebih arif. Alright, so far terima kasih semua kerana anda semua sangat sporting, sangat responsif. Semoga tuan-tuan dapat manfaat. Sekian daripada saya semua. Semoga anda semua sihat selalu. Assalamualaikum. Oi, merasa tidak puas dengan ilmu tadi. Betul tak? Siapa dekat sini yang rasa macam saya? Anda masih nak belajar lagi tak sebenarnya? Nak tanyalah, nak tanya. Okey, Eko, suara saya bergema ke? Okey, alright. So, itu dia tadi sedikit perkongsian daripada kita. Belum habis lagi. Itu baru menghasilkan konten. Baru hasilkan konten. Nampak tak? So, tadi sebelum anda join, so anda berfikiran apa yang Solvi nak kongsikan malam ni. Betul tak? So, rupanya dah habis lebih kurang 1 jam 49 minit ni. Dan baru anda faham. Oh, cerita pasal konten sahaja ambil masa 1 jam setengah, guys. Belum lagi cerita pasal nak dapatkan berapa ramai orang tengok konten tu. Sebab soalan yang selalu bermain dalam minda usahawan adalah, kalau hari ni, video dah power tadi. Gambar dah power dah. Kan? Betul tak? Dia punya storytelling dah power dah. Tapi hari ni kalau orang tidak ramai nampak iklan tersebut, video tersebut, konten tersebut, agak-agak boleh dapat jualan ke tak? Saya nak tanya dulu abang akak saya malam ni. Sebab seterusnya kami nak kongsikan kepada anda pula, macam mana kalau hari ni anda dah mahir menggunakan Midjourney ke ChatGPT ke, hasilkan konten yang very powerful, digabung dengan Canva, dimasukkan pula dalam CapCut, dah hasilkan konten yang mudah.
Duduk kat rumah je, tak perlu hire, okey, tak perlu nak invest lebih, tapi dah boleh hasilkan konten yang boleh lah untuk permulaan ni kan. Jadi, next masalah dia adalah macam mana kita nak promote, nak iklan, nak sebarkan. Nak tak kalau kita kongsikan dengan anda? Nak tanya dulu. Sebelum saya nak check adakah kita punya next speaker, Tuan Fakri dah ready ke belum bersama dengan saya malam ni? Ni best ni. Alright, sebab tadi dah hasilkan konten, masalah semua orang kena masalah ni. Even though kalau hari ni anda pergi bayar dekat satu orang graphic designer ke fotografer yang nilainya RM10,000, anda pun still akan ada masalah yang sama. Siapa tahu pemasalah dia? Boleh tak komen kat bahagian chat? Tadi saya dah terangkan dah pada permulaan. Okay, alright. Bayar ke? Free ke? Dah best lah konten ni. Tapi at the end of the day, kita still akan ada masalah yang sama. Siapa tahu? Boleh tak komen? Usahawan mesti tahu masalah ni. Konsistensi. Lagi. Saya nak tahu. Okay? Alan kata konsistensi, yang lain pula macam mana? Tolong komen. Yes, tu dia. Marketing ataupun nak bagi orang nampak. Jadi tak nak buang masa banyak. Saya nak pass sesi seterusnya kepada Tuan Fakri Sifu Viral untuk selesaikan masalah kita ni. Boleh tak? Boleh tak boleh bang? Saya nak tanya. Okey, kalau boleh, dipersilakan kepada Tuan Fakri Sifu Viral. Okay, alright. So nampaknya kita dah berada di penghujung. Okay, kali ni kita nak settlekan masalah. Bila kita ada konten yang power, grafik yang power, poster yang power kan. Tapi tak ramai orang nampak pun, orang kata apa, buang masa lah kan. Macam mana nak dapat orang untuk beli ataupun untuk setuju jadi pelanggan kita untuk subscribe kita punya servis dan bisnes. Okay, alright. So saya terus nak tunjukkan apakah beberapa cara yang anda ataupun kawan-kawan sekalian lah, sahabat sekalian boleh buat untuk make sure ramai orang nampak. Kita nak itu saja. Kita nak ramai orang nampak. Okay, iaitu marketing lah kan. Alright, sementara itu saya tengah adjust kejap saya punya ni. Okay, so saya teruskan dengan perkongsian skrin saya. Oleh itu nampak tak skrin saya? Saya ambil masa abang akak sekalian 10 minit saja boleh. 10 minit ke 15 minit. Boleh tak bantu dekat chat? Adakah skrin saya nampak? Kalau nampak kita terus, kita tak nak buang masa dah. Okay, clear, cantik. Okay, suara saya okay Kalau tak okay, suara bagi tahu Okay, alright. So, tadi Coach Ibit telah bincang pasal intelligence untuk buat poster. Saya dah cerita sedikit tentang intelligence buat iklan, information. So, next intelligence. Intelligence ni boleh bantu kita nak bagi ramai orang nampak. Salah satunya, sebelum saya keluarkan intelligence lah. Okay, dia bukanlah full AI. Tapi bagi pendapat peribadi saya, dia merupakan satu intelligence, okay? Walaupun dia bukan AI, tapi dia adalah intelligence dari segi algoritma. Cerdik lah benda ni, sistem ni, okay? Sebagai contoh, kalau nak bagi ramai orang nampak, saya nak suggest, mungkin tuan-puan boleh guna kaedah apa tau? Menggunakan kaedah pemasaran di TikTok secara berbayar. Ni saya cerita yang berbayar dululah. Kalau tak ada modal untuk buat iklan bagi ramai orang nampak secara berbayar, nanti kita akan tunjukkan cara yang lebih efektif cost. Okay, salah satu idea lah. Tuan-puan mungkin boleh buat macam ni. Contoh hari ni, saya ada buat iklan. Okay, kalau tuan-puan tengok di sini, conversion kepada closer. Alright, di mana dengan hanya RM47, hari ni saya bayar kepada TikTok. Okey, ini panggil TikTok Ads. TikTok Ads Manager ni adalah salah satu intelligence daripada pihak TikTok. Dia dapat study pengguna-pengguna TikTok ni minat apa. Okey, AI dalam TikTok pun ada. Dia study pengguna-pengguna TikTok minat apa. Pengguna-pengguna TikTok ni siapa yang minat perfume, siapa yang minat barang baby, siapa yang minat makanan. Dia boleh study berdasarkan apakah video yang orang tu tengok. Sebab dia baca profil kita. Dan dia boleh tahu kita ni suka WhatsApp ke? Kita sebagai pengguna TikTok suka beli kat website ke? Kita sebagai pengguna TikTok suka beli dekat TikTok Shop ke? Dia boleh kelaskan pengguna TikTok. So contoh bila saya nak buat iklan, tarik ramai orang WhatsApp saya,
saya boleh guna strategi conversion tarik ke WhatsApp. So apa jadi? So saya contoh hari ni saya bayar dekat dia RM47. Apa saya dapat? 41 orang WhatsApp. Tuan-puan, menggunakan TikTok Ads ni, maksud dia nak dapat satu orang WhatsApp saya, WhatsApp team saya perlu keluarkan RM1.16 sahaja. Nampak tak? Ini result yang saya buat hari ni lah. Okay, which kalau tuan-puan ada bajet, menggunakan TikTok Ads ni, salah satu intelligence pun sangat efektif lah. Dan dia kena belajar lah sikit cara setup dan sebagainya lah. Contoh, you kena belajar buka account TikTok Ads macam mana. Lepas tu kena belajar create campaign kan. Kena tahu video-video apa yang kita letak dekat TikTok akan membuatkan orang lebih ramai WhatsApp kita. Video-video apa yang kita letak dekat TikTok membuatkan ramai orang akan beli dekat beg kuning dan sebagainya. So ini salah satu cara nak bagi ramai orang nampak dengan pantas lah. Tapi dia menggunakan bajet. Okay, sebab apa? Bila kita tengok balik data yang saya tunjuk pada hari ni. Okay, kita kembali ya. Okay, sementara tu saya tak tengok chat sekejap sebab saya nak cerita banyak sikit. Okay, tuan-puan tengok tadi. Okay, saya ambil satu contoh hari ni yang saya buat. Alright. Okay, satu saja iklan. Okay, so dia telah saya dikenakan kos RM47. So result dia adalah 41 orang WhatsApp team saya. WhatsApp kita 41 orang. So berapa ramai orang nampak? 5,000 orang nampak iklan. So of course, kalau kita mengeluarkan bajet kepada intelligence TikTok Ads, orang confirm akan nampak tuan-puan punya video. Okay, berdasarkan berapa ringgit yang tuan-puan letak. So contoh, kalau tuan-puan letak RM8.57, 1,000 orang akan nampak. So bila orang nampak, dia bukan nampak saja, dia akan boleh WhatsApp anda. So kalaulah tuan-puan boleh dapat sehari 40 orang WhatsApp, kemungkinan nak dapat sale tu lebih tinggi, betul tak? Kenapa tuan-puan tak dapat sale? Siapa yang closing kat WhatsApp tak dapat sale kerana sehari 5 orang je WhatsApp. Sehari 3 orang je WhatsApp, tak sampai 10 orang WhatsApp. So macam mana nak dapat sale? Katakan sehari ni tuan-puan boleh terima 60 orang WhatsApp. So at least kalau kita boleh close orang 10%, 6 orang akan beli produk kita. 6 orang beli, boleh dapat jualan untuk cover balik cost lah. So ini ada antara satu game, okay? Satu cara untuk bagi orang nampak menggunakan intelligence, okay? Daripada TikTok lah. Ini bukan pada Solvy, tapi tuan-puan, saya daripada Solvy, kita pun ada juga berkongsi mengajar teknikal macam mana nak buat iklan secara berbayar di TikTok lah. Okay, dia ada dia punya setting-setting dia, contoh macam ni semua kan. Button-button ni semua kalau tuan-puan tak biasa, tuan-puan terus nak letak, agak risiko lah sebab takut duit tu akan hilang. Okay, bayar dekat TikTok tak dapat orang WhatsApp, bayar dekat TikTok tak ada sale. Kita tak nak tuan-puan ada macam tu lah. Okay, alright. So ini saja perkongsian yang pertama, macam mana nak bagi ramai orang nampak tapi ini menggunakan bajet. Okay, kalau tuan-puan tak ada bajet, contoh sehari RM50 tak ada bajet, sehari 30 pun tak ada bajet nak buat marketing bagi ramai orang nampak, jangan risau. Solvy pun kita ada sistem intelligence dari segi coding. Kita pun ada buat software tuan-puan, okay, daripada Solvy. Okay, nama dia software F-Boom. Right, yang ni mungkin dah ada dalam ni, dah tahu dah tentang software ni. So kepada yang belum tahu, bila tuan-puan dah ada konten yang power, gambar yang power, tapi tuan-puan belum cukup bajet untuk buat iklan berbayar di TikTok ataupun di Facebook, tuan-puan boleh gunakan software ini. Sebab software ni kos dia paling mahal pun sehari RM1 saja. Nanti kita akan cerita bab tu. So apa function software ni tuan-puan? Okay, yang mana yang belum ada F-Boom lah, yang first time baru nampak apa benda ni. Ini adalah software ataupun sistem intelligence coding daripada Solvy. Macam tadi tuan-puan tengok daripada Coach Ibit, itu adalah sistem AI daripada international, daripada luar negara lah kebanyakannya. Yang ini Malaysia buat. Kita sendiri yang buat. Okay, sistem ni intelligence coding, dia coding kita sendiri yang buat, Solvy yang buat. Nama dia F-Boom untuk Facebook. Apakah function dia? Saya demo sekejap lah. Bila saya buka software ni, contoh, okay, saya boleh pergi ke
show menu, okay, dan saya boleh tekan extract. Dekat bahagian group list ni saya tekan extract, di mana intelligence ni, coding yang kita buat dalam sistem ni, dia akan pergi keluarkan grup-grup Facebook yang akaun Facebook saya dah join. Okay. So bagi pendapat saya lah, ini bukanlah level artificial intelligence, tapi dia adalah intelligence yang kita dah coding dalam software sistem ni. Dia ada coding yang intelligence lah bagi pendapat peribadi saya lah. So software ni dia akan keluarkan semua grup-grup Facebook yang saya dah join. Okay. Kemudian kita boleh nampak dia keluar automatik kan. Okay. Selalunya AI intelligence ni benda tu berlaku automatik. So ini adalah automation software. Dia keluarkan semua grup-grup yang saya dah join. Okay. Grup-grup Facebook. Contohlah kan. Saya nak bagi ramai orang nampak. So apa saya buat? Saya set masa dulu sebagai contoh. Okay. Kemudian saya terus gunakan fungsi post content. Sebab sistem ni akan tolong postkan konten-konten saya ke Facebook group automatik. Lagi banyak dia post, lagi ramai orang nampak. Simple as that. So, konten apa yang kita pakai? Konten gambar-gambar yang kita generate menggunakan AI tadi. Contohlah saya ni berniaga lamb shank. Ataupun apa tu? Peha kambing. Saya ni kedai makan western. Contoh, saya nak promotekan kedai makan saya. So, gambar tu saya generate guna AI. Gambar ni, contoh. Gambar ni, saya generate gunakan Midjourney. Okay. Contohlah, ni sebagai contoh. Ini gambar generate pada Midjourney. Okay. Dan kita boleh tambahlah logo company kita kat tepi ni kan. Let's say lah, tuan-puan ada jual lamb shank berserta dengan ubi ni. So, boleh guna AI untuk bagi dia nampak menarik. Dan kita boleh letak logo kedai makan kita. Tapi make sure makanan you memang sama macam ni lah. Janganlah. Dan letaklah situ for illustration purpose only. Okay. Ini pendapat peribadi saya lah. Okay. Kemudian apa yang kita boleh buat? Kita gunakan ayat-ayat yang kita dapat daripada AI. Contohnya saya ambil contoh daripada Abang Long kita. Sebab Abang Long kita yang akan mengajar tentang AI. Okay. Saya akan ambil ayat dia. Right. Copy. Okay. Mana software tu tadi? Okay. Saya masukkan gambar dalam software Fboom ni. Saya masukkan ayat. Dan saya perlu tekan start sahaja. So ini salah satu intelligence daripada Solvay. Solvay yang sendiri buat. Okay. Intelligence yang menggunakan coding. Di mana software ni, function dia adalah untuk bantu saya postkan iklan saya automatik ke dalam grup-grup Facebook. Automatik. So saya tak perlu buat kerja ni. Samalah seperti mana-mana AI, dia nak menjimatkan masa, dia nak menjimatkan tenaga. Samalah sistem ini daripada Solvay. Ni dipanggil Fboom. Nampak dia sendiri type, dia sendiri masukkan gambar, dia sendiri post. So kita boleh buat kerja lain yang manual. Iaitu apa? Closing kat WhatsApp. Kita kena manual closing. Kan lagi bagus kan kalau closing manual kan. Jawab persoalan customer, pelanggan satu persatu, jaga customer service kan. Tambah pula tuan-puan ni adalah owner kedai makan. Nak orang kata apa? Dah lah owner kedai makan. Mana nak sempat nak buat marketing? Mana lah nak sempat nak buat posting? So serahkan kerja tu kepada sistem Solvay, nama dia Fboom. So tak perlulah nak hire staff untuk buat kerja yang simple macam ni. So biar sistem yang tolong post iklan untuk kita macam ni. Yang apa yang tuan-puan tak saksikan sekarang ni, nampak? Okay, dia sendiri yang type iklan, dia sendiri yang pergi masukkan gambar, sistem ni sendiri yang pergi post untuk kita. So ini pun intelligence yang kalau tuan-puan ada memang best lah. So yang mana yang ada jangan lupa pakai, teruskan sehingga dapatkan modal, boleh buat pula iklan di TikTok Ads. Okay, kalau kena block itu, kena tengok balik dalam video panduan tutorial kita, macam mana you nak jaga account. Okay, sepada yang pembeli Fboom jangan risau. Sebab blog ni sebenarnya satu adalah akaun kurang aktif ataupun anda punya konten tidak mengikut polisi. So kalau dua tu settle, insyaAllah. Macam mana nak beli jangan risau, nanti moderator kita akan terangkan lah bagaimana. Okay? So nampak tak? Bila tuan-puan ada ilmu AI digabungkan dengan intelligence software automation daripada Solvay,
So dia complete. AI tu bantu dia generate idea, generate bahan, iklan, poster. Tapi yang ini dia tolong postkan pula. Dia tolong sebarkan. Dia ibarat postman lah tuan-puan. Ini nama dia F-Boom. Okay, nampak dia tengah buat. Dan sebenarnya saya bukan hanya boleh pakai satu akaun Facebook macam ni. Okay, so kalau tuan-puan rasa macam kalau buat ni senang kena block, sebenarnya kita boleh setting dekat sini supaya masa dia tu lebih mesra lah. Ataupun tuan-puan boleh buat lagi banyak akaun Facebook. Yang akaun pertama post 30, semua akaun lain post 30, so 10 akaun boleh post 300. Dia lebih selamat, okay? Tapi jawapan dia adalah kalau tak nak kena block, akaun itu kena aktif, kena sentiasa memberi komen dan menerima komen. Itu satu ilmu dia. Sebab ada akaun yang susah kena block, ada akaun yang mudah kena block. So kita panggil aktifkan akaun lah. Pembeli F-Boom dia tahulah siapa yang selalu join kelas saya lah terutamanya. Okay, so contoh akaun ni tengah buat iklan. Saya pun sebenarnya boleh masukkan akaun kedua Facebook dalam ni dan saya buat benda yang sama. Okay, sebagai contoh saya buat benda yang sama. Alright. Okay, mula-mula saya masukkan grup sebagai contoh. Okay. Kemudian saya pergi time setting. So nak guna sistem ni sebenarnya tak susah. Tuan-puan tengok sendiri secara live. Saya buat dengan hanya tak sampai seminit sahaja. Saya pergi post content. Saya masukkan gambar. Gambar dari mana? Daripada AI lah. Midjourney lah yang tuan-puan tengok tadi daripada Coach Ibit. Okay, saya masukkan ayat. Dan terus tekan start sahaja. Sebab kenapa dia mudah? Kerana bahan dah ada. Sistem dah ada. Klik-klik sikit tekan start. Terus ada sistem yang tolong postkan iklan untuk kita. Selalunya ini sebagai permulaan. Bila dah ada banyak modal sehari RM60, okey, tuan-puan boleh pergi ke TikTok Ads pula. Macam itulah dia punya flow. Tapi bagi saya TikTok Ads pun saya jalan, yang ni pun saya jalan tak berhenti. So nampak sekarang ni ada 2 akaun tengah post iklan. 2 akaun nampak bergerak. So dia boleh 10 berjalan serentak. Software ni nama F-Boom. Okey. So, intelligence ketiga, insyaAllah bagi saya 4 minit saja. Intelligence ketiga, sebab sedikit 4 minit. Kita pun ada intelligence dari segi coding lah. Nama dia adalah software untuk WhatsApp. Ini nama dia Waboost. Okay, Waboost. Okay, so Solvi ni kita boleh kongsikan tentang TikTok Ads, Facebook Ads, F-Boom untuk post iklan. Sekarang ni Waboost untuk follow up customer. Database. Ini untuk WhatsApp pula. Okay. So, apa yang tuan-puan boleh buat? Contohlah tuan-puan ada banyak nombor telefon yang masih lagi belum beli. So, kita boleh save nombor-nombor telefon tu dalam satu bentuk notepad macam ni. Contohlah tuan-puan tengok balik tuan-puan punya WhatsApp. Banyak lagi orang tak jadi beli kan? Nak follow up balik. So, boleh typekan dia. Typekan semua nombor-nombor telefon yang belum membeli. Sebab kalau tuan-puan menjual kat WhatsApp confirm, pasti akan ramai orang cakap nak beli, tunggu gaji tak beli-beli. So, kita typekan nombor dia orang semua dalam bentuk macam ni, notepad. Okay. Kemudian, kita boleh buat apa? Kita boleh load. Masukkan dalam intelligence WhatsApp. Intelligence AI daripada Solvi. Ini Solvi yang buat lah. Sebagai contoh. Right, bagi saya few minit, nak habis dah. Okay. Contohlah saya ada 42 orang yang belum lagi membeli, tak jadi beli lagi. Nak follow up. Nak follow up satu-satu dekat WhatsApp, meletihkan. So kita boleh buat automatic. Kita kena masukkan nombor, kita set sikit masa. Saya cepatkan sikit masa. Okey, dan saya boleh hantar WhatsApp automatic. Salam, maaf ganggu. Okey. Saya nak minta izin untuk inform promosi beli 3 dapat 1 hampir tamat lagi 2 hari. Contohlah promosi beli 3 dapat 1 PES
sambal Tok Ani. Contohlah tuan-puan ni jual space. Mari. Dan peluang untuk cabutan bertuah, loket emas masih ada. Kalau sis minat, sis reply, okey. Contohlah, ayat ni kena fikir sikit lah. Menggunakan AI pun boleh. Guna ChatGPT. Macam mana saya nak follow up customer yang nak beli paste sambal tapi masih tak beli-beli. Contoh, dia bagi ayat kan. Kita letak dekat sini dan kita boleh masukkan gambar paste kita ataupun gambar-gambar yang kita upload daripada AI. Contoh. Okey. Dan kemudian kita tekan start sahaja. Alright. So, software WhatsApp daripada Wabus ni, dia boleh bantu kita blast lah. Satu persatu macam ni, nampak? Sebelah kiri, dia terus hantar WhatsApp. Kita tak perlulah guna tangan nak WhatsApp satu persatu. So ini pun salah satu lagi intelligence coding daripada Solvi. Nama dia Wabus untuk WhatsApp. Okay. Dia membantu kita dari segi nak follow up automatic, nak buat repeat order. Tuan-puan mungkin dah berniaga 3-4 tahun, dah banyak database kan. So mungkin ada daripada tuan-puan ni buat iklan berbayar tapi tak return. Kerugian sikit. So guna kaedah ni untuk dapat sale balik. So dengan Solvi jangan risau. Kita memang sentiasa up to date dari segi segala AI, segala intelligence yang ada kan. Kita akan kongsikan. Ada cara dia. Macam mana tuan-puan nak dapat ilmu unlimited dengan Solvi, nanti Tuan Firdaus akan cerita untuk puan. Terutamanya ilmu-ilmu teknologi yang akan membantu kita buat sale. Nampak dia sekarang tengah hantar WhatsApp satu persatu. Saya pasti ramai yang dah tahu WhatsApp Blaster ni memang salah satu teknologi yang penting juga untuk memudahkan kita buat sale. Betul tak? Sebenarnya saya nak cerita banyak lagi tapi nampaknya kita dah berada di penghujung. Saya tak nak buang masa lagi sebab saya nak tuan-puan dengar apakah cara di mana tuan-puan boleh dapat ilmu unlimited daripada Solvi. Bukan ilmu sekadar dalam seminar macam ni saja, tapi ilmu yang mendalam. Setiap kali ada benda baru keluar, Solvi akan tolong share. Macam sekarang AI, yes, kita akan kongsikan. Okay, tapi bukan setakat seminar ni saja, dia ada lagi detail punya sebenarnya. Dalam seminar ni mana nak sempat kan nak share semua kan. Tadi pun dah panjang kan. Bayangkanlah, kita banyak lagi nak share. Ada saja benda baru, teknologi baru boleh bantu buat sale, kita akan datang. Tapi ada syarat dia. Sebentar nanti Tuan Firdaus Shah akan cerita. Alright, dipersilakan. Dengan itu Tuan Firdaus Shah untuk sesi terusnya, sesi penutup. Sabar sekejap. Okay, dipersilakan. Okey, terima kasih Tuan Fakri. Masa sangat mencemburui kita tuan-tuan puan. Saya minta maaf banyak sebab sekarang pukul 11, hampir 11 suku dah. Jadi saya tak nak anda semua orang kata tertunggu-tunggulah apa benda yang menarik kita nak kongsikan malam ni. Jadi saya percaya setakat ni anda dapat sesuatu tak yang berharga untuk anda apply dalam perniagaan anda. Boleh tak komen dulu dekat bahagian chat. Tadi kita dah sharekan tentang ChatGPT, kita dah sharekan tentang Midjourney, kita dah sharekan tentang tools automasi untuk blastkan iklan. So boleh tak anda imagine, dah macam prompt pula kan. Imagine kalau anda ada ketiga-tiga tools ni dalam bisnes anda sekarang ni, agak-agak boleh bantu tak tambah baik anda punya perniagaan. Boleh tak komen dekat bahagian chat. Saya nak tahu dulu. Banyak saya dapat tapi tak tahu macam mana nak mula. Okey. Alright, Tuan Asri, sebenarnya nak mula ni dia bermula dengan langkah pertama. Klise. Tak, simple je. Nak mula, simple saja. Izinkan saya untuk share. Okey? Alright. So tuan-tuan dan puan, saya nak bagi anda peluang merangkumkan semua apa yang kita kongsikan malam ni. Dan malam ni bukanlah yang terakhir. Kita ada banyak lagi journey. Dia bukan make journey tau. Journey kita bersama dengan Solvi. Selagi anda stay tune dengan Solvi, kami akan bawakan ilmu-ilmu terkini untuk anda tambah baik perniagaan anda. Alright. So tuan-tuan dan puan, saya nak kita come back balik kepada topik asal kita. Bagaimana untuk bantu bisnes anda ledakkan jualan lepas hari ini menggunakan AI. Which is sebenarnya bukanlah AI itu menjadi asbab bisnes anda berjaya. Tidak. AI itu part of business. Part of pekerjaan dalam bisnes yang dipermudahkan menggunakan AI. Sebab apa tuan-tuan puan, saya nak tekankan juga banyak kali ni sampai anda semua boleh orang kata hadam dengan betul-betul. Hari ini kalau kita masih lagi skeptikal tentang ilmu-ilmu terkini dalam perniagaan, terutamanya yang melibatkan marketing online macam AI ni, so insya-Allah kita akan ketinggalan. So saya berani cakap. Sebab apa?
Sekarang ini dunia tengah menuju ke arah keperluan AI ni akan keep improving. Segala benda. Kalau bukan bab marketing, dalam kehidupan kita pun dah banyak dah perkara yang dipermudahkan oleh AI. Jadi saya nak anda semua get ready. Sebab apa? Kalau tidak, kalau 10 tahun lepas kita dah ketinggalan, takkan 10 tahun akan datang pun kita akan ketinggalan. Alright? So, satu lagi saya nak tekan kepada anda juga, sebenarnya dengan AI banyak sangat impactnya. Contohnya macam ni lah. Bayangkan kalau you ada virtual team. Alright? Kalau katalah virtual team, dah buat poster dah ada robot, nak tolong belaskan pun dah ada robot. Bayangkan kalau team blasting pun anda ada robot. So, ini adalah kemungkinan, possibility yang anda boleh capai kalau anda memilih untuk menjadi usahawan bijak laksana. Bukan setakat bijaksana. Malam ni kita bagi ilmu. Mungkin anda dapat ilmu powerful, tapi tak boleh nak execute, betul tak? Sebab anda mungkin tidak ada tools yang boleh membantu anda untuk melaksanakan dia. Alright, jadi tuan-tuan dan puan, saya nak share sikit tadi tentang software yang Tuan Fakri share. Kalau anda berminat, so sebelum anda mendapatkan software ni daripada wakil-wakil Solvi, so sebenarnya untuk makluman semua, software yang ditunjukkan oleh Tuan Fakri tadi adalah dia mesti diinstall dalam laptop. Alright, dan speknya inilah minimum spek seperti yang tertera di skrin. So lebih tinggi spek lebih bagus, so boleh screenshot. Okay, alright, dan ini adalah jenis-jenis software yang kita ada. So harganya kalau dekat luar kita jual dengan harga RM299 per software secara 1 tahun subscription. Maksudnya bayar sekali, so boleh guna setahun for free. Any of the software bernilai RM299. FBoomX untuk Facebook, Wabus untuk WhatsApp, Quickie untuk bot copywriting, Telegram untuk Telegram, TipTop untuk TikTok, Prostar untuk IG. Alright, so boleh hubungi tim Solvi yang invite anda ke seminar malam ni untuk dapatkan link. Tapi malam ni tuan-tuan dan puan, tunggu sekejap. Sebab apa? Kami nak berikan anda tawaran super best. Okay, siapa nak tawaran super best? Boleh tak komen super best? I like. Okay. Alright, komen dulu dekat bahagian chat. Saya nak ambil nafas jap. Okay, malam ni tuan-tuan dan puan, kita nak berikan anda tawaran. So anda boleh fikir, nak ambil tak nak terpulang. Tapi kami nak berikan anda pilihan supaya anda boleh tambah baik perniagaan anda. Yang pertama tuan-tuan dan puan, malam ini kami nak berikan kepada anda 6 software semua yang kita ada tadi tu, sekali dengan seat Bengkel Express kelas online belajar menggunakan software, plus dengan free seat kelas AI Mastery yang akan berlangsung besok. Tu cerita dia. Alright. So kalau anda nak malam ni, sekejap lagi hubungi tim Solvi yang invite anda ke seminar malam ni. Nak dapat tools, nak dapat kelas depan-depan belajar menggunakan software, dan juga besok nak terus belajar tentang AI Mastery selama 5 jam. Saya tak silap saya 5 jam ke 6 jam. Daripada pukul 9 pagi, 10 pagi sampai pukul 4 petang secara online Zoom. Alright, so anda boleh dapatkan dengan harga tawaran RM597. Alright, so anda akan dapat 6 software Solvi semua. Kalau beli satu-satu tadi harga RM299. Alright, so RM597 saja. RM597 dapat 6 software, dapat kelas seat Bengkel Express, dapat lagi free seat untuk besok pagi. Pukul 10 kita belajar AI. Tadi dah belajar macam mana cara nak buat copywriting menggunakan ChatGPT. Dah belajar macam mana nak membuat poster, Midjourney. Lepas tu digabungkan pula dengan Canva. Boleh buat siap poster. Kan, yang mudah. Ataupun dimasukkan pula, disusun atur. Synchronizkan gambar. Masuk dalam CapCut, boleh buat video. Kan? So benda ni semua kita akan go more detail besok dalam AI Mastery Class. Tapi untuk lebih jimat, boleh grab dengan harga RM597. Bukan dapat Mastery Class saja, dapat software, dapat Bengkel Express. Ini tawaran kita. Jadi untuk Bengkel Express tu kita akan adakan secara fizikal. Hari ni dah berlangsung siri yang pertama. Alright, hari ni dah berlangsung siri yang pertama. Dan sebenarnya kita juga akan adakan lagi pada 27 bulan Mei nanti di Pantai Timur dan juga di utara, Penang. So kepada anda semua still lagi available. So kalau grab malam ni, so boleh pilih nak attend kat Kelantan ke dekat Penang. Alright, untuk KL mungkin pada nextnya lah, sehingga tarikh yang kita akan beritahu kelak. Tapi kalau anda beli malam ni jangan risau, tiket tu akan valid. Jangan risau. Okay, alright. So next, sempena offer pada Hari Ibu, kami juga nak berikan anda. Kalau tak nak datang bengkel, mungkin jauh sangat, mungkin ada duduk kat Sabah tapi tak boleh datang bengkel. So malam ni juga kami berikan offer kepada anda RM365. Anda dapat 6 software, plus besok terus attend kelas AI Mastery secara live Zoom.
Daripada pukul 10 pagi sampai pukul 4 petang. So boleh hubungi Wakil Solvi juga untuk dapatkan tawaran yang ni. So tak nak datang physical class, tak apa. So boleh dapat software plus dengan RM50 kupon Market Express ni boleh jual kalau tak boleh attend. Tapi dapat lagi percuma seat ke kelas AI Mastery pada 14 hari bulan Mei. Itu besok. So ini pun tawaran yang kedua. Dan kalau anda nak mendapatkannya nanti, bila dah klik link, boleh pilih mana satu nak, combo 6 in 1 sahaja dengan free AIM punya Mastery seat ataupun dengan bengkel face to face, boleh pilih. Dan anda boleh masukkan detail anda. Jangan silap dekat sini sebab kami akan hantar produk tu direct ke dalam email anda. Alright, dan boleh pilih pembayaran. So pembayaran senang saja, ada 3 pilihan. Boleh menggunakan credit card, boleh menggunakan online transfer, ataupun anda boleh membayar secara ansuran 3 kali bayar. Buy now, pay later. Alright, so menggunakan platform Atome. So boleh pilih. So kalau ambil 597 boleh lah menggunakan Atome ni. Boleh bayar 3 kali apa. Okay. Alright, mungkin bayar sekali, lepas tu dah boleh dapat balik modal. No problem. Alright, so ini adalah kaedah pembayaran kita sertakan. Dan malam ni juga kami nak berikan kepada anda tawaran. Okay. So tawarannya adalah bukan, sorry saya minta maaf, saya kena betulkan, bukan 269, tapi malam ni kami nak berikan anda RM199 saja tuan-tuan dan puan untuk setiap software. Tadi kita buka harga 299, betul tak? So malam ni kalau anda grab sebelum pukul 12 kejap lagi. So ni sehingga 14 Mei, maafkan saya, sehingga besok malam. So kami akan anda akan dapat tawaran dengan harga RM199 saja. Kepada yang belum ada software Solvi, tolong grab sepatas mungkin. Harga akan kembali asal selepas 14 hari bulan Mei. Okey. Alright, so ini adalah tawaran untuk software. Dan juga kepada anda semua. Kepada anda semua, kenapalah silap ni kan? Alright. Okey. So kenapalah silap ni? Tapi tak apa. Saya padam dulu. Tak nak memberingkan kepala anda semua. Okey, so kepada anda yang tadi rasa teruja nak belajar tentang AI. So pada besok pagi, besok hari kita akan mengadakan Mastery AI for Business, di mana kita akan menerangkan tentang aplikasi AI image untuk perniagaan anda. AI image dengan Canva, macam mana nak masukkan kat Canva tadi macam Coach Ibnil terangkan. Lepas tu Canva Magic for Business, macam mana nak gunakan Canva untuk tambah baik AI image yang anda telah buat. Lepas tu macam mana nak viralkan dia, dan macam mana nak menggunakan ChatGPT dalam perniagaan anda untuk membina ayat-ayat power yang boleh memukau pelanggan anda. So kalau anda grab sekejap lagi, so ini sempat lagi saya rasa. Kita buka mungkin sampai pagi besok kalau sempat, sebab nak attend tu. Ataupun mungkin boleh juga, mungkin bayar besok boleh terus join, tak ada masalah. So anda boleh grab dengan harga RM99 saja tuan-tuan. Saya kena beritahu dulu. So ini adalah kelas yang pertama yang kita buat dalam siri untuk menguasai AI ni daripada Solvi. Dan kami juga sebenarnya inilah harga pengenalan. Kalau anda tak grab kali ni punya session, minggu depan kita akan naikkan harga pergi ke RM500. Saya beritahu dulu nanti kalau tak, nanti kod-kod lah anda expect harga yang sama. Tidak. So untuk pengenalan ni kami akan offer harga RM99 saja. So kalau anda rasa nak memahiri lebih lagi lah ilmu tentang AI, so tolong grab dengan kadar segera. Hubungi Wakil Solvi yang invite anda ke sesi malam ini. So dengan hanya bermodalkan RM99, saya percaya besok punya sesi akan lebih detail. Malam ni kita cuma ada masa lebih kurang 2 jam lebih saja. That's why Coach Ibnil tadi, Sifu Viral, dia agak kelang kabut, agak cepat nak terangkan. Ada yang tanya pun tak boleh nak jawab. Tapi dalam sesi besok, anda boleh bertanya. Masa dia akan lebih santai sikit. So anda boleh belajar macam mana nak gunakan prompt macam ni, gambar macam ni, nak masukkan gambar sendiri macam mana, nak masukkan produk sendiri macam mana nak susun atur gambar ni menjadikan storyline, buat video. Semua benda akan terangkan besok. So kalau nak, tolong hubungi Wakil Solvi yang invite anda ke seminar malam ni. Tanya mereka, saya nak beli tiket Mastery AI for Business secara online daripada pukul 10 pagi sampai pukul 4 petang dalam Zoom. Alright? So tolong hubungi Wakil Solvi yang invite anda ke seminar malam ni. Okay? Deal tak deal ni? Saya nak baca sedikit soalan. Macam mana SOS kena bayar? Okay, untuk AI punya program ataupun install ataupun dia punya Midjourney ke ataupun ChatGPT ni, dia ada yang kena bayar. Okay? Alright, so ini anda kena bayar sendirilah. Itu kita tak boleh. Kita mengajar ilmu menggunakannya. Okay, no problem. Alright, so tu dia setakat ni saya nak share dengan anda. Jadi kepada anda semua, mungkin dah dapat sesuatu kan, betul tak? At the same time juga saya nak share sikit. Kita juga ada mengadakan bengkel Express TikTok Ads pada 20 Mei minggu depan, yang kita jual dengan harga 199. Ni kelas fizikal
pada 20 Mei di hari Sabtu pada pukul 10 pagi sampai 4 petang di KL. So boleh juga tanya tim kita macam mana nak mendaftar. Ini kita ajar tentang macam mana nak buat ads berbayar di TikTok. Sangat senang dan sangat powerful sekarang ni sebab beramai dia tengah trending. Dan juga kita juga ada lagi kalau tak boleh nak attend, kita ada juga panduan video blueprint TikTok Masterclass. Boleh juga dapatkan daripada kita. Tanya saja wakil kita yang invite anda ke seminar malam ni. Apa jua produk, apa jua ilmu yang anda nak, kita ada. Jangan risau. Okay. Alright. Dan juga saya sudah sampai ke akhir sesi, di mana seperti yang saya janjikan tadi, kepada anda yang berjaya stay sampai habis. Alright. So team tolong sharekan kita punya free bonus kepada anda yang stay sampai habis. Jadi saya ucapkan tahniah kepada anda semua. Ini hadiah daripada kami. Seperti yang kami janjikan. So anda boleh belajar macam mana nak buat video content di dalam platform social media yang buat short video lah, macam TikTok, Reels and Shorts kan. So boleh gunakan macam mana idea, macam mana nak bercakap, macam mana nak hasilkan content, flow dan pelbagai lagi. So kita bagikan anda percuma. Alright, saya rasa itu saja untuk malam ni. Ada apa-apa lagi tak? Nak tambah HQ? Tak ada? Okay. Alright, kalau tak ada, saya ucapkan terima kasih banyak kepada anda semua yang berjaya menghabiskan seminar kita malam ini. InsyaAllah pada minggu depan kita boleh jumpa lagi. Tunggukan saja. Kalau anda dah berada dalam platform Solvi, baik di dalam Telegram ataupun di WhatsApp, tunggukan saja. So banyak lagi aktiviti-aktiviti, ilmu-ilmu power yang kita akan share. Kita punya saintis marketing, kita panggil saintis marketing, sekarang ni sedang mengkaji guys. So you guys tak payah kaji. Abang akak saya tak payah kaji. Abang akak saya cuma perlu rajinkan diri untuk hadir. Boleh follow kita punya page Solvi Heroes. Boleh melawati kita punya laman website. Boleh duduk dalam kolam-kolam WhatsApp, kolam-kolam Telegram. Jangan left. Okay. Ilmu sekarang ni kita tengah bina gelombang AI. So banyak lagi benda yang kita akan belajar. Dan kita punya sifu-sifu pun tengah mengkaji. Mungkin hari ni kita cerita tentang copywriting. Maksudnya ChatGPT copywriting. Midjourney untuk bina poster. Mungkin next kita akan cerita macam mana nak buat video from zero. Okay, menggunakan AI. Macam mana nak clone suara menggunakan AI. Macam mana nak buat slide presentation menggunakan AI. Macam mana nak buat website menggunakan AI. Macam mana nak buat apa-apa menggunakan AI. So insyaAllah kita akan kongsikan kepada anda semua nanti. Jadi stay tune guys. Terima kasih banyak kepada anda semua. Jadi sekali lagi saya ucapkan terima kasih banyak. Dan juga saya minta maaf kalau ada kekurangan daripada pihak kami. Sebab kami cuba membawakan yang terbaik untuk anda semua di Solvi. Niat kami satu saja. Untuk usahawan, kami cuba memberikan anda solusi. Jadi kepada anda semua, teruskan berusaha mencapai cita-cita anda dalam perniagaan, ubah hidup anda bersama dengan Solvi. Kita jumpa lagi di puncak kejayaan insyaAllah. Pasti boleh. Alright, Assalamualaikum dan selamat malam semua.